Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera selamat petang hari ini kami bersiaran di FB Fast Media Motivation Alhamdulillah syukur kepada Allah SWT dapat kita berjumpa lagi pada malam ini saya tidak kesorangan saya bersama dengan Encik Lokman Ibrahim assalamualaikum Encik Lokman. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, apa khabar baik, Jaluman? Alhamdulillah, tuan-tuan ah, dan perempuan, sebenarnya sepatutnya malam ini live ini disiarkan di IG Tetapi IG, Instagram ah, mempunyai masalah teknikal Oleh yang demikian, kami bersetuju untuk live di FB page Fast Training and Consultancy kita nak santai-santai je malam ni tuan-tuan dan perempuan sebelum tu apa kata kalau tuan-tuan sudi share dahulu like dan komen dan dengar suara saya kalau jelas katakan jelas sementara tu saya nak share dulu di page saya apa kata Cik Lokman kalau nak test suara dulu boleh cubaan suara 1, 2, 3 cubaan suara 1, 2, 3 dengar hmm. Cik Syarimi Teman, dengar eh? saya Alhamdulillah dengar saya nak ni nak nak tengok dah keluar ke tak live ni ha, nak share dulu Anak ha, nak tengok berapa, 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 ribu ni yang dah tengok ni kan. Ha. Saya just nak share saja. Sekejap eh tuan-tuan dan perempuan. Apa kata tuan-tuan dan perempuan share dahulu. Cik Rahman dah share dah Cik Rahman. Dah dah dah. Allah SWT dan pada Kita share dulu. Kita nak bagi ramai yang dapat manfaat pada hari ni. Hmm. Waalaikumsalam. Ada orang ada orang komen tu. Uh, ada orang komen dah eh alhamdulillah sekejap santai-santai je hari ni. Jelo uh -huh. man apa projek sekarang Cik Lokman? Saya tak ada apa-apa lagi setakat ni sekadar itulah. <coughs> apa tu? Uh, untuk 2021 lah kita buat perancangan kan. Uh, untuk seminar, seminar kita akan nak buat seminar. Oh seminar eh. Alhamdulillah, bisnes okey eh Cik Lokman. Boleh, boleh lah. Uh, tak adalah, tak adalah kata tak okey terus kan? Ya, PKP ni kan benda banyak benda yang tak di dijangka. Tapi saya tak dapat tengok lah live ni. Saya tak tak, tak dapat. Hmm, saya punya lah. handphone ni. <coughs> Kena refresh 2-3 kali. Oh, hmm. tak apa. Kita santai-santai je malam ni. Berdua je hmm. Hmm. ni. Hmm. Baik, uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wasohbihi ajmain. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Yang saya muliakan sahabat baik rakan panel saya. Hari ini tidak ada moderator eh. Ah hari ini hmm. kita sama-sama diskusi, sama-sama sharing setakat mana yang kita ada kita sampaikanlah. Uh, Sabda Rasulullah Sampai kalah Walaupun Satu, satu ayat, ayat. Uh, Kita cubalah yang terbaik Ini dakwah yang kita mampu Maka kita teruskanlah. Jadi hari ni kita buat konsep adalah Anda tanya Kami jawab Bukanlah kami ni pakar Tapi kami ni adalah sedikit pengalaman Di lapangan Betul. Encik Luqman sebagai kaunselor berdaftar Dan saya juga biasa pergi ke sekolah-sekolah menengah Sekolah rendah, IPT Jadi sedikit-sedikit kita boleh sharing Tapi tajuk hari ini menarik Encik Luqman ha, Tajuk dia sikit je Satu perkataan saja, Tapi membawa makna yang begitu Betul. besar dalam hidup seseorang Iaitu bangkit ha, Bangkit lah kenapa bangkit ni dipilih Sebab saya rasa uh, sejak akhir-akhir ni Orang mula rasa jatuh Mula rasa Betul. resah, mula rasa gelisah. Jadi kita hmm. nak kupas tajuk bangkit ni dengan lebih dalam lagi dan hmm. dengan soalan-soalan yang daripada panel, soalan-soalan uh, daripada audien kita. Baik. Oh, itu itu uh, yang utamanya lah. Uh, uh, kita nak utamakan konsep dia memang daripada audien yang tanya berkaitan dengan bangkit ni. Macam mana nak move on, macam mana nak ini, macam mana nak itu. InsyaAllah kita sharing setakat mana kita mampu. Lokman, Luqman, uh, sedikit Cik Lokman tentang tajuk malam ni Cik Lokman. Okay, baik, uh, hari ni kita nak cerita berkaitan dengan bangkit kan Sebab kita tahu apa ni uh, Semenjak 2-3 uh, menjak ni Ramai yang rasa jatuh Malah uh, saya sendiri Encik Jeremy eh uh, Bila memulakan perniagaan pada musim COVID ni uh, Sometimes kita akan rasa jatuh Tetapi uh, bukanlah rasa jatuh tu sehingga membawa kepada kemurungan Ataupun uh, stres yang melampau Tapi kita masih lagi boleh kawal. ha kan jadi sebab tu kita nak <coughs> bawa isu bangkit ni bagaimana kita nak mendidik semula diri kita ni supaya bangkit macam mana orang kata nak cakap bangkit tu senang tapi macam mana dia ada cara dia betul tak kan ha? dia ada teknik betul. dia ha, dia ada apa tu ada uh, setiap orang tu dia ada cara dia tersendiri dan yang kita nak kongsikan hari ini ni uh, mengikut apa tu eh uh, mengikut dari segi mendidik minda lebih kepada yang ah. saya nak bapak lah lebih kepada mendidik minda supaya kita terus uh, merasakan yang diri kita ini tetapi so, saya test okey-okey teruskan teruskan ah uh, keperluan saya A saya dengar A jadi redundant kan ha kan? saja buat gimmick sikit mula-mula ni tak tak boleh gurau sejak bila serius sangat ni <laughs> <laughs> tak Black sebenarnya. Kan cik sebenarnya saya agak nervous hari ni eh sebab aku yeah. ni sepatutnya kita kan uh, live di IG. Kalau IG ni kita lebih nampak nampak bersahaja uh, kan. Yeah. Sebab majoriti pengikut uh, kita pun audience kita pun rakan-rakan kita. Jadi bila yeah, di FB FB page ni uh, kita tak tahu siapa audience kita kan. Mungkin uh, apa tu? Lebih ramai uh, orang dewasa atau orang muda yeah. kan. Uh, Iti, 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 muda iti, lagi yang... Lah. ke? Yang rasa kalau dewasa tu kenapa kalau orang <laughs> uh, perasaan perasaan muda ke tu? <laughs> Baik, kategori muda lah. Muda daripada kategori muda, lah. uh, muda daripada ni lah <laughs> panel kita yang hebat ni. Cik Cari Kau balik kau aku panel. <laughs> Okey Cik Lohman balik pada tajuk kita tadi lah. Bangkit tadi uh, Cik Lohman. Teruskan uh. terus, Cik Lohman. Saya lebih kepada nak menceritakan bagaimana kita untuk mendidik minda supaya kita rasa diri kita ni terus membangkit. Ah, uh, kan? Ah, uh, itu yang konsep saya nak bawa lah pada malam ini kan sebab setengah orang mungkin senang untuk dia uh, menyatakan uh, uh, jauh sikit Encik Syarimi mic tu dengar berdengas dengus lah saya <laughs> <tantik> <bawa> mau balik gym <tantik> Minta maaf ya tuan-tuan. kita santai-santai saja pada malam ni ya. Uh, jadi itu yang saya nak bawakan. Di antaranya uh, rutin harian kita bagaimana. Uh, lepas tu uh, tidur kita bagaimana. Uh, sebab uh, kalau kita biasa pergi uh, kalau ataupun kita biasa dengar uh, guru saya kata uh, Fadilah uh, apa tu doktor uh, Dr uh, Fadilah Kamsah dia kata apa uh, kalau kita positif pada waktu pagi, kita akan positif sepanjang hari. Uh, jadi oh. yang uh, yang saya nak share ni, bagaimana nak jadi positif pada waktu pagi hingga sepanjang hari ni. Uh, itulah yang uh. saya nak bawakan hari ni. InsyaAllah, serba sedikit lah. InsyaAllah, uh, luar biasa lah. Uh, seiring dengan apa ni jawatan Encik Lokman sebagai kaunselor, insyaAllah boleh share lah pengalaman-pengalaman macam mana kendalikan sesi dan tak semua orang lalui pengalaman tu betul Cik Loman ah. so kita galakkan pada uh, audien-audien kita pada hari ini penonton untuk tanyakan soalan sebab hari ini memang anda tanya kami jawab tak ada soalan kami balik je kan <toh Obrigado> jadi kita minta lah kalau ada soalan ke terus je tanya soalan sebab hari ini tidak ada perbincangan tentang satu tajuk <tose> <tose> yang khusus jadi saya nak teruskanlah sementara orang berfikir untuk bertanya soalan Cik Loman boleh ke? Boleh-boleh boleh-boleh. Uh, dalam hidup ni, dalam hidup ni tuan-tuan dan puan-puan, kita nak tiga perkara utama. Kalau saya ha. salah betul kanlah. Yang ha. pertama kita nak kejayaan. Ha. Kita nak kejayaan. Yang kedua kita nak kebahagiaan. Kalau ha. berjaya tak bahagia berapa? Ha. Tapi yang paling penting dalam hidup ni kita nak ketenangan. Betul. Ramai orang kalau kita tanya semua orang, dia nak berjaya. Dia nak bahagia dan dia nak tenang. Tapi dalam untuk mencari ketiga-tiga item ni, ketiga-tiga yang kita kejar, kita nak capai, kita lalui jalan-jalan yang berliku. Ada kala kita jatuh, ada kala kita bangun balik. Ada kala kita jatuh, kita tak bangun-bangun. Ada kala kita jatuh, ada orang lain yang bangkat kita, kan? Jadi itulah kehidupan, ujian. Ujian itu biasa kita dengar, Allah sayang kita. Kan? Allah nak uji kita. Kenapa Allah uji kita? Pertama Allah nak bagi tahu ada satu tempat pengharapan Dalam hidup Kalau kau berharap ada manusia Akan berakhir dengan kekecewaan Tapi hmm. kau ingat ada satu kuasa Yang tak pernah mengecewakan kau Dia mudah dengan kata-kata tapi, <manyolab> <manyolab> tapi dia susah untuk di Sukar untuk dilakukan Sukar Dia dah tersasul ha. Jadi everywhere. Untuk mencapai ketenangan Kebahagiaan dan juga Kejayaan ini ia perlu kita faham apakah makna kehidupan. Tuan-tuan dan puan-puan, ramai orang dia hidup lama. Ada 20 tahun, ada 30 tahun. Tapi bila dia tanya dalam hidup dia, dia sendiri pun tak tahu apakah tujuan hidup dia. Tak tahu. Dia hanya ada orang bukan semua, tapi kebanyakan dia bangun pagi, dia jalani hidup dia, makan, minum, tidur, kerja, keluarga, balik, tidur balik seolah-olah tidak ada tujuan. Jadi sebenarnya perkara pertama untuk bangkit pada malam ini memanai kehidupan. Apakah makna dalam hidup ni? Adakah hidup ni hanya untuk mengumpul harta? Adakah hidup ini hanya untuk menumpukan keluarga semata-mata? Adakah uh, hidup ini untuk mencapai achievement dalam diri? Berjaya straight A saja? Adakah untuk masyarakat? Adakah untuk mencari bekalan alam akhirat? Jadi kita yang meletakkan makna dalam hidup hidup kita. Jadi Cik Lokman, sedikit Cik Lokman, apa tambahan dia Cik Lokman tentang tajuk bangkit malam ni Cik Lokman? Uh, saya setuju apa yang Cik Sharimi katakan tadi tu. Uh, setengah orang uh, meletakkan kehidupan ini hanyalah persinggahan. Memang kita faham ia persinggahan. Ah uh, dia macam macam macam, macam ni uh, boleh saya katakan macam konsep duit Cik Sharimi. Memang duit. kalau kita kalau kita tak ada duit, kita mungkin boleh hidup. Tapi bila kita hidup dekat dunia ni tak ada duit, kan? Dia agak sukar. Eh, kalau orang kata uh, duit tak boleh bawa mati, tapi kalau tak ada duit rasa nak mati. Betul, kan? betul sangat. Uh, duit tak duit tak boleh beli beli kebahagiaan, tetapi nak bahagia kena ada duit. Yeah, kan? Betul. Kan? Duit tak boleh beli tidur yang lena. Tapi kalau tak ada duit, tidur jadi tak tidur lena. Tidur tak lena. Tepat right. sekali tu. Betul betul betul. Uh, <laughs> ya, jadi kita kena faham konsep yang begini. Uh, kita ada hukum dunia, kita ada hukum akhirat. Kan? Maksudnya ada perkara yang kita kena usahakan untuk akhirat dan di dunia kita kena usaha dia. Kan? Kita kena usahakan. Kan? Uh, supaya yeah. apa tu seimbang. Uh, sebab setengah orang tu dia tolak dunia habis. Tolak dunia uh. habis. Sufi-sufi kesufian Ah maksudnya tolak dunia habis kan tolak dunia habis uh, sampai apa jalan uh, jalan kaki ayam kat tengah jalan kan uh, tolak habis segala-galanya uh, so ini ini mungkin uh, keseimbangan dari segi keseimbangan. pengertian makna hidup itu kan malah yeah. cik charmy eh saya uh, pernah masa degree dulu saya buat satu kajian tentang ke uh, uh, atas uh, pelajar pelajar salah sebuah IPT di Malaysia lah Uh, berkaitan dengan uh, artikel uh, Berkaitan dengan pengertian makna hidup Apa yang mereka faham ya, kan. tentang pengertian makna hidup oh, Memang berbagai jawapan yang kita terima Berbagai jawapan Ada yang hanya hidup uh, uh, Untuk uh, mencari duit semata-mata uh, Ada yang ibadah semata-mata yeah. Ibadah yang difikirkan Semayang, Quran Dia lupa uh, Kerja itu juga satu ibadah Iya yeah, kan betul. Kan? Uh, apa ni memandu kereta dengan berhati-hati itu juga satu ibadah. Ah uh, dilupa. Yeah. Uh, dia, dia tak perasan perkara-perkara yang begini kan. Uh, menyebabkan uh, kita nampak pengertian dia dalam kehidupan tu macam kecil sempit je uh, kan? itu uh, itulah sedikit Cik Charmie kan. Uh... Betul. Terima kasih Cik Lauman Jadi kita hmm. tengok ada tak soalan daripada uh, kita ni minta technical pin kan satu soalan. Sebab hari ni konsep dia adalah anda tanya kami yang jawab insyaAllah Setakat mana yang kami mampu, kalau kami tak mampu kami tanya para guru kami insyaAllah hmm. Ada tak satu soalan teknikal untuk kita share pada hari ni Dan tuan-tuan dan perempuan, majlis ilmu sekarang ni memang dah terlalu banyak Tapi kalau tuan-tuan petik tekan share tu ada manfaat pada orang lain Dan tuan-tuan boleh komen, kami boleh baca sikit Kita tidak hmm. melihat berapa ramai, kita tengok apakah makna dan konten yang kita nak sampaikan Baik, ada tak satu soalan bagian teknikal? ah salah satu yang boleh kita tanyakan ah. baik Cik Lokman ah okay ada tu satu daripada Yana Razali macam mana ha. nak bangkit untuk teruskan perasaan positif dalam hidup ah ha, baik. baik Cik Serimi ah ha, ini ha. Memang memang saya nak share perkara lah, kan uh, supaya saya bahagikan macam mana kita nak mendidik kita punya diri supaya sentiasa positif saya bagi bahagikan kepada dua kita ada internal kita ada external internal yeah. ini ada dari segi dalaman kita iaitu pemikiran kita dan internal lebih kepada luaran kita eh tapi kita kena faham internal kena positif dulu baru external dia akan jadi positif mm. kan Ha, sebab uh, dia tak boleh, dia tak dia tak kena kalau internal sahaja positif, external tak positif tak boleh juga kan. Dia mesti seiring lah. Okay baik Cik Syarimi, yang pertama sekali saya nak cerita about internal. Internal ni kalau kita nak jadi positif, apa yang perlu kita ada? Pertama rutin harian kita. Rutin harian kita kena cantik. Ha, rutin harian kita kena kena ada susunan jadual yang yang menarik lah ha, supaya kalau kita pukul 8 pagi masuk kerja takkan pukul 7.30 setengah baru nak bangun tidaklah kan Ha, mungkin pukul lima setengah, mungkin pukul enam ha, Kemudian semayang, lepas semayang tu apa Dan saya nak kata inilah rutin harian kita Orang yang tidak mampu mendidik minda dia positif Mereka ini tidak ada rutin harian Ataupun kepelbagaian dalam rutin harian dia itu kurang ha. yeah. dia, dia dah rasa dah rutin harian ni, dia ni membosankan Boring Tapi dia tak nak add on Dia tak nak ubah rutin harian dia tu Dia nak kekalkan Menyebabkan kesannya dia akan jadi negatif ha. Okay Kemudian kalau kita uh, kalau kita nak tengok uh, positifnya seseorang itu sepanjang hari kita mesti tengok dia pada awal pagi. Kan? Awal so pagi. apa so apa yang kita boleh buat pada awal pagi? Yang ini saya nak sharekan. Pertama kita kita kena kita boleh bangun awal. Sebab eh ni saya share uh, saya rasa semua orang tahu. Kalau you tanya mana-mana orang hebat dalam dunia ni, ya Mark Zuckerberg ke, Jeff Bezos ke, Warren Buffett ke, ini semua Billionaire di luar negara mereka punya rutin harian mereka akan bangun seawal setengah pagi. Awalnya. Malah kalau kita tengok mereka apa tu uh, yang mencipta telefon uh, kan yang mencipta telefon yang mencipta uh, mesin cetak mereka ini semua rutin harian dia dia bangun awal pagi. Jadi sebab tu psikologi meletakkan orang yang berjaya adalah orang yang bangun awal pagi. Sebab oh. kajian ini kajian ini membuktikan kajian kepada orang-orang hebat ni dibuktikan Ah. Okey, kemudian apa lagi yang kita boleh buat pada awal pagi? Tengok gambar orang yang kita sayang. Sebab oh. apa? Bila bila kita sayang seseorang tu khususnya contoh uh, kita ada uh, isteri ataupun kalau ada isteri kat sebelah tengok je lah muka dia tak perlu lah nak tengok. Isteri ada kat sebelah pergi ambil gambar pula kan. Uh, nak tengok juga gambar. Sebab apa uh, dengar malam ni Lokman dengan Syarimi share kena tengok gambar akan <laughs> kalau isteri dah ada kat sebelah tengok jelah isteri kan ni saya nak cerita kalau bujang kalau kalau kita apa tu kalau dekat kalau kalau bujang kena tengok muka isteri eh tak <laughs> kalau bujang tu mungkin boleh tengok gambar mak saya ayah gambar ya. family gambar saya saya lah gambar. saya takut jadi murung nanti <laughs> Sila teruskan teruskan je <laughs> lah. Kita okay. santai santai je lah dia. Ah, gambar orang itu eh itulah point dia. Gambar orang yang kita sayang. Okey. Kemudian yang ketiga senyum selama lima minit. Ha, ah, senyum selama lima minit. Ah, senyum itu jenis. bukan, Itu bukan senyum ya. <laughs> <laughs> betul. Betul, <laughs> betul Cik Syarimi. Senyum, senyum selama lima minit. Sebab dengan senyum ni kita boleh uh, uh, kita punya uh, apa kita panggil? Enderlin eh, uh, um, Ha, adrenalin tu kita dapat merembeskan ha, hmm. supaya datang aura positif tu. Ha, tapi janganlah macam merenyih kan bangun pagi kalau kat asrama bangun sengi <laughs> kan kau kau yang kita tak betul pula kan ha, tapi pandai-pandai kita lah kan. Ha, Okey kalau dalam bilik air ke apa kita boleh senyum sajalah. Kemudian saya, yang keempat, saya, keempat, kalau saya saya sebenarnya jadi senyum kalau saya uh, saya memang muka saya tu orang kata manis senyum. Uh, ha. uh. Lah. <laughs> saya saya, eh. saya Cik Jeremy sebab live kan Jadi saya lebih kepada sabar Silakan <laughs> jalan okey Yang keempat ya Cik Jeremy saya, saya tahan Cik Jeremy ni Yang keempat adalah Makan makanan kegemaran kita <laughs> Saya minta maaf ya tuan-tuan Teruskan InsyaAllah uh, Syarimi yang keempat adalah Makan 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 yang kita buat. siapa sapa Baik tuan-tuan, terima kasih. Minta maaf Cik Jeremy eh. Minta maaf tuan-tuan eh. Biasa-biasa, santai. Nak, kita nak santai-santai saja, -santai Kita tak nak ada orang tengok majlis ilmu dalam keadaan stres ke, dalam keadaan apa ni. Tapi at the same time, kita share uh, poin-poin yang menarik lah. Uh, yang mungkin uh, dekat tempat lain, uh, tak ada orang share perkara-perkara begini kan. Kemudian yang poin saya yang keempat tadi adalah berkaitan dengan makanan kegemaran. Makanlah pada waktu pagi tu, makanan yang kita gemar. Haa, uh, kan. Kalau mungkin Cik Syarimi uh, minat apa, nasi lemak. Uh, kalau hmm. saya setiap pagi mesti nak kena ada makan pedas sikit ha, tak kisahlah kari pak ke roti canai ke kan tak boleh nak makan manis ha, kurang minat kemudian yang kelima adalah menghirup udara yang bersih oh. ha, ini ini sebab kita kena faham eh ada setengah rumah ada setengah keadaan ha, persekitaran ini persekitar udara persekitaran dia <laughs> contohnya macam <laughs> So, Terus silap <laughs> uh, Berkaitan dengan Apa tu menghirup udara yang bersih ni kan Sebab ada seteng jenis setengah rumah <laughs> <laughs> Teruskan Minta maaf ya tuan-tuan. Saya ni apa ni. Saya dengan Cik Syarif <laughs> Lama tak berforum sekali. Jadi bila kadang kami ni lama tak jumpa. Daripada PKP awal rasanya ya eh, Cik Syarif Biasa berbam dan telefon dengan suara. Jadi ini first time kita secara apa ni. Ya, berdepan betul. lah. Berdepan. Jadi inilah tiba masanya untuk kami meluahkan. Ya. Kan? Ha. Uh. Uh, okay, tuan. <laughs> Kemudian dari segi apa tu uh, menghirup udara bersih tadi maksud saya ada setengah rumah yang berdekatan dengan kilang hmm. ataupun kawasan-kawasan uh, yang tercemar jadi menyebabkan udara yang di, uh, di, dihirup pada setiap pagi itu adalah udara yang tidak bersih. Hmm. ini pun mainkan peranan kita, uh, memainkan peranan kita memainkan peranan individu tu supaya kekal positif. Kemudian yang keenam adalah menggerakkan badan sedikit. Uh, sebab tu kita tak digalakkan bila jam loceng bunyi je terus bangun dalam keadaan terkejut eh sebab dia berbahaya. Dari segi kesihatan pun membuktikan dia berbahaya. Hmm. Kemudian yang terakhir boleh saya katakan adalah berkaitan dengan a uh, uh, ni ni dari segi uh, adab Islam lah iaitu keluar rumah dengan kaki kiri eh, dan membaca bismillahirrahmanirrahim tawakkaltu alallahi wala haula wala quwwata illa billah kan eh, sebab Maksud dia apa? Dengan menyebut nama Allah, aku bertawakal kepada Allah. Tiada daya kekuatan melainkan dengan Allah. Ini disebutkan dalam sabda Nabi. Nabi kata apa? Baginda bersabda. Maka pada saat itu dikatakan kepadanya, kamu telah mendapat petunjuk. Telah diberi kecukupan dan mendapat penjagaan yang ini perlindungan hingga syaitan-syaitan menjauhi darinya. Lalu syaitan yang lainnya berkata kepada temannya, bagaimana engkau akan menggoda seorang laki-laki yang telah mendapat petunjuk, kecukupan dan penjagaan yang ini perlindungan. Hadis riwayat Abu Daud, nombor 4431, status sahih. Aa, ini, simple, sangat simple, sebab tu uh, sangat simple bismillah hitawakkaltu 'alallahi wala haula wala quwwata illa billah dan keluarlah. Okay, insyaallah kita selamat. Ni mungkin sebagai permulaan Encik Syarimi. Nanti saya akan sambung lagi. Yeah. Alhamdulillah terima kasih Jalman. Ah uh, tuan-tuan dan perempuan, hari ni santai je, minta maaf lah. Memang betul kata Encik Oman memang kami jarang live bersama. Tahun lepas kami cuba live bersama. Lag like saya punya line. Ingat ya Cik Lauman, hmm. eh di betul, IG betul. tahun ni nak buat di IG sekali lagi. Sebab IG kalau ikutkan penontonnya daripada sekolah-sekolah menengah dan sekolah rendah kan Jadi yeah. tak dapat bila kami buat konsep yang sama Tapi tak apa insyaAllah kita santai-santai saja malam ni Dan dia secara spontan uh, Kita minta tuan-tuan kalau Cik Lokman uh, ada uraikan tadi Boleh tulis, boleh tulis di uh, komen uh, rutin harian Kalau kita nak positif eh, macam mana tadi saudari Yana ada menyatakan untuk mendapat persekitaran yang positif, dapat mood yang positif, kita kena ubah rutin harian tu menjadi seimbang. Kan ada waktu untuk solat, ada waktu untuk berkeluarga ada waktu untuk berehat, ada waktu untuk uh, beriadah, ada waktu semuanya seimbang. Ya. Kadang-kadang kita punya rutin harian ni tak seimbang. Itu menyebabkan kita tidak cukup masa. Walaupun orang lain ada masa 24 jam, sama je macam orang kita ni sama je macam orang lain kan. Tapi kenapa kita tak cukup? kerana kita tidak menyusun jadual harian tu dengan tepat. Baik. Yang kedua awal pagi tu, Celokman kata kita kena mulakan dengan senyuman, eh, kita kena mulakan dengan mood yang ceria, kita kena rasa seronok, kita rasa bersyukur, kemudian kita hirup udara yang segar, kemudian kita langkah dengan kaki kanan. Benda-benda benda ini kaki kiri, sorry. Hmm. Aa, keluar, kita keluar rumah. keluar rumah kaki kiri, ya. Yeah. So ada doa dia. Kadang-kadang kita terlepas pandang dengan benda-benda yang remeh ni tapi benda-benda yang remeh inilah yang menyebabkan sepanjang hari itu berjalan secara positif ataupun tidak. Saya banyak pergi seminar-seminar, hampir berulang kali kata-katanya sama. Ah kita akan jadi seperti mana apa yang kita bangun waktu pagi dan kita akan jadi dengan apa yang kita rancang pada hari semalam. Jadi, apa yang kita rancang pada hari semalam menentukan kita buat apa pada hari ini. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan, boleh tulis dan apa mood positif dan kita naikkan satu lagi soalan dan teknikal. hari ini kita kita santai saja anda tanya kami yang jawab insyaallah kita oh daripada Suraya Sazali. Saya ada soalan jikalau seseorang itu kehilangan orang yang paling dia sayang bagi dia dia dah cuba terus bangkit tapi dia rasa lagi down kerana orang sekelilingnya jenis yang toksik. Macam mana nak buat sebab orang itu yang dekat di macam mana dekat. nak buat sebab orang itu yang dekat dengan diri saya? Hmm. Baik, kehilangan orang yang sayang, orang yang kita sayang. Pertama kita kena faham soal hidup, mati, rezeki, perkahwinan itu semua sudah ditakdirkan. Itu yang kita faham. Kalau sebagai orang yang beriman, orang yang beriman ni, kita kena percaya bahawa yang terbaik daripada Allah Subhanahu Wa Taala adalah untuk hambanya. Eh? Kalau ada berlaku sesuatu yang tidak baik itu adalah atas kezaliman kita sendiri. Macam orang cakap lah, kau cakap senang lah kami yang lalui. Ya, yeah. ada orang akan lalui fasa-fasa tu. Akan kehilangan orang yang kita sayang. Sama ada hidup atau pergi buat selama-lamanya. Cuma, kita boleh berasa sedih. Tetapi sedih itu tidak boleh menguasai diri kita. Saya ulang, kita mengawal emosi. Tetapi emosi itu tidak boleh mengawal diri kita. Kalau kita kehilangan orang yang kita sayang, kita tahu dia tidak akan kembali lagi dalam dalam dunia kita dunia sudah berbeza. Tapi apa yang kita yakin? Allah kata kalau kita uh, kehilangan orang yang kita sayang, yang sampai ada tiga perkara. Yang pertama, doa, sedekah dan ilmu yang bermanfaat. Ada tiga, doa. Kita harap doa kita sampai. Dan Allah pun tidak zalim, mesti sampai doa. Sebab tu kita tahu keliling kita adalah orang yang toksik. Apa perlu? Kita ni ramai ramai di kalangan kita ni suka gagalkan diri. Hanya kerana pendapat ataupun kata-kata orang. Di sini silap kita. Kita terlalu ambil kata-kata orang menjadi pegangan dan prinsip dalam hidup kita. Ya, kita lemah, tapi kenapa kita melemahkan diri kita lagi dengan kata-kata orang? Ramai orang silap. Sebab tu kita kena ada jati diri. Kita kena ada prinsip hidup. Orang boleh kata kau buat baik, pun orang kata. Kau buat tak baik lagi orang mengata. Jadi hidup bukan soal untuk puaskan hati semua orang. Orang kritik kita, dia membina, kita ambil. Orang kalau kritik kita, dia meruntuh, kita hindarkan jauh-jauh. Kalau secara yang paling baik adalah kalau kita lihat sirah Rasulullah orang buat zalim, dia balas dengan kebaikan. Kan ada satu cerita yang dia nak campakkan gunung tapi tidak dia kata tak, aku tak buat macam tu. Kan sebab apa dia memilih adalah memaafkan. Memaafkan, mendoakan. Kalau ada orang buat anaya kita, orang kata kita, orang tak puas hati dengan kita, kan? Kita try buat. Pertama kita memaafkan dia sebab dia jahil. Dia tak tahu sebab tu dia buat macam tu. Yang kedua, kita kena maafkan. Kalau saya saya ingat lagi kata-kata Ustaz Fad, kita sangat merugikan hati kita memikirkan orang yang tak peduli tentang diri kita. Orang yang suka menyakitkan hati kita, hati dia tetap bahagia. Hati orang tersebut memang puas hati. Tujuan dia nak bagi kita sakit hati tujuan dia memang nak bagi kita tak seronok tapi oleh kerana kita tidak dapat mengawal emosi oleh kerana kita tak dapat mengawal pemikiran kita maka kita setuju kita ambil orang kata kita sebagai pegangan dalam hidup kita berapa ramai orang gagal kerana kata-kata orang saya, saya kita biasa pergi sekolah ataupun di universiti kolej kalau nak tanya tu dia tengok orang eh kalau aku bangun ni kalau aku present bagus ni mesti orang kata aku eh akhirnya kita buat keputusan untuk tidak mengembangkan potensi diri kita hanya kerana kata-kata orang yang belum tentu orang kata tentang kita. Sebab apa? Dalam hidup kita, kita banyak sangkaan. Tuan-tuan dan puan-puan boleh tulis sangkaan inilah yang membuatkan kita tidak boleh berkembang. Pertama, sangkaan yang buruk pada manusia. Yang paling teruk, paling tidak bagus adalah sangkaan buruk pada takdir Tuhan. Mana mungkin Tuhan bagi takdir yang tak elok pada hambanya. Eh aku je yang miskin. Aku je yang tak bagus. Aku je yang tak pandai. Aku je ini. Tuhan tak adil. Tuhan tak bagus. Oleh kerana oleh kerana kita ada sangkaan yang buruk pada Tuhan menyebabkan takdir kita yang elok tadi menjadi tidak elok. Kan? Menjadi tidak elok sebab Allah akan jadi berdasarkan sangkaan hambanya. Baik kita sangka pada Tuhan maka baiklah dalam kehidupan. Sebab apa? Ujian yang menimpa dalam manusia ini adalah untuk menguatkan. Ujian yang menimpa dalam tubuh badan ini, adalah untuk mendekatkan diri pada Tuhan. Itulah maksudnya. Jadi, kalau kita hilang orang yang kita sayang, yang pertama, kita kena ada redor. Redor. Kita kena redor sebab kita tak ada apa-apa dekat dunia ni. Encik Oman, kita tak ada apa-apa. Semua kita pinjam. Allah ada hak untuk tarik siapa yang dia suka. Harta yang dia suka. Eh, kita pun tak tahu apa nasib kita akan datang, seminit akan datang. Mungkin kita eksiden, nak uzubillah. Kan, mungkin kita bahagia. So, bahagia ataupun derita hidup seseorang itu bergantung pada takdir. Jadi, untuk merelakan hati, untuk melegakan hati, yang pertama adalah reda. Reda saja. Apa yang Allah beri itu yang terbaik. Yang kedua, kita tahu permasalahan kita adalah kawan-kawan kita toksik. Yang pertama, kita boleh berterus terang. Bukan serangan ha, secara berdua ha, Aiman saya minta maaf awak telah melukakan hati saya kan saya rasa tidak patut awak kata saya pun macam tu alami kau ambil ambil ni je simpati je mak kau dah meninggal orang kesiankan kau so kau suka ambil kesempatan orang nak tolong kau sakit kan kan oh patutlah mak kau meninggal awal sebab dapat anak macam sial ni jadi kata-kata macam tu adalah toksik pertama kita boleh nasihati dia kalau kita ada kekuatan ah ha, jangan kita pukul dia Kan kita nasihatkan dia. Kedua kita boleh doakan dia dan kita maafkan dia. Yang ketiga kita jauh daripada dia. Ramai orang dia rasa tak kalau yang pergi seorang kalau kalau nak tahu dalam hidup ni yang pergi seorang yang datang ramai. Betul. Ramai orang dia tak seorang. Dia pegang pada satu orang yang ramai ni dia tak hajai Jadi tuan-tuan dan puan-puan kalau ada orang toksik dalam hidup kalau tidak mampu kawal eh tinggalkan doakan dia wallahu alam. Jom kita, kita Cik Oman ada tambahan tak Cik Oman untuk soalan ni Cik Oman. Sebab kita katakan toxic people ni saya rasa semua orang ada. Ada dalam persekitaran ni ada kan cuma tak tahu bagaimana untuk kita mengawal ataupun kita tak mengawal. Sebab apa macam tadi Cik Sheri sebut berkaitan dengan uh, kita tegur tapi tak jalan. Kan Nabi dah sebutkan man ra'a minkum munkaran falyughayyiru bi yadi. Fa in lam yastati' fa bi lisan wa in lam yastati' fa bi qalbi wa zalika qa iman. Kan? Kalau kita nampak orang melakukan perkara mungkar, tegurlah dengan yang pertama tangan yang ini kuasa yang kita ada. Kalau kita kalau as a kawan kita ada kuasa ke atas kawan. Kalau toxic people itu adalah kawan kita, kita tegurkan. Kau kalau macam ni berterusan dengan kata nak ni, ah okay, kita apa? Aku tak nak kawan dengan kau kan kita ada kuasa ke atas dia ataupun seorang ayah kepada anak dia ataupun uh, seorang abang kepada adik dia kan ataupun seorang yang lebih tua dari kepada orang yang lebih muda kan kita ada kuasa kemudian yang kedua tegur dengan lisan cakap dengan dia anda kata tak boleh juga barulah kita berdoa dengan hati kan redha bukan bermaksud tidak menangis ah ha, ini kita kena faham ada setengah orang tu bila kita menangis nanti kau kena redha menangis itu bukan maksudnya tidak redha Ha kan? Ke kehilangan orang yang disayangi, saya rasa semua orang akan sedih. Kalau kalau kehilangan orang yang disayangi, dia tersenyum, itu saya, saya tak tahulah <laughs> macam mana. Kan? <laughs> tapi saya rasa sebagai manusia yang normal, kalau kita hilang orang yang kita sayang, pasti kita akan menangis. kita akan... Menangis. Dan menangis itu bukanlah tanda kita tidak reda. Tapi menangis yang berlebihan sehingga bawa mudarat, itu mungkin tanda kita tidak reda. Ha, okay? Terbaik Jeleman Kita dah dapat momentum hari ni Setelah kita yeah. gelak Kita minta maaf Pada silap penonton Minta maaf sangat-sangat Tidak disengajakan Tapi kadang-kadang Memang sengaja pun Kan <laughs> Kita buat kelainan pun Tak ada masalah uh, Sebab ini dalaman saja Tidaklah buat secara formal InsyaAllah Tuan-tuan dan puan-puan Ada soalan Sila tinggalkan di komen Kita nak Kita nak cuba Rungkaikan uh, Technical boleh naik Lagi satu soalan Sebab hari ni Anda tanya Kami jawab ah uh, Hafsyam Kenapa kita, uh, kenapa bila kita sentiasa berfikiran positif, mesti ada yang cakap kita ni fake. Boleh tak Tuan Syarimi terangkan mengenai perkara ini? Wah, dia sebut nama aku ya, pelajaran kita, <laughs> kita ni. Memang <laughs> bagus. Saya sayang sangat dengan Afsyam. Kau tunggu nanti. Tuan-tuan <laughs> <laughs> dan puan uh, pada yang tanya soalan ni, Saudara Afsyam saya ucapkan terima kasih. Saya anggap macam adik lah kalau hmm. kita fikiran positif, mesti ada cakap yang fake. Setiap hmm. kebaikan tu, kita memang perlu mulakan dengan fake. Betul. Ada kalau apa, apa, lebih baik kalau kita tak buat langsung. Ada orang dulu dia tak semayang langsung. Tiba-tiba dia semayang satu, satu satu waktu daripada lima. Itu kan kebaikan. Betul. Kan? Jadi itu walaupun fake. Ada orang uh, kita dia tak pakai tudung tapi dia semayang. Baguslah. Alah kau. Kan? Semayang tinggal juga. Dia kata contohnya, dia fake kan tapi tak hmm. apa. Yang pertama bukan fake yang iaitu adalah menutup aib. Menutup aib ni wajib bagi kita. Walaupun kita jahat, takkan kita kata, "Wahai rakyat semua, semalam hamba berzina. Wahai orang kampung, semalam saya minum arak." Kan? Dia tak perlu. Dia bukan fake. Menutup aib itu satu perkara yang wajib dalam diri kita. Dia bukan fake. Tapi yang kesalahan dia dia tidak melaksanakan yang fardu'ain. ain. Okey. Jadi bila kita berfikiran positif untuk dapat uh, tidak nampak fake kita duduk dengan orang positif. Betul. Uh, kalau kita duduk di, di tempat orang yang menjual minyak wangi kita dapat bau wanginya. Tapi kalau kita duduk dalam kelompok masyarakat yang duduk dalam timbunan sampah kita akan dapat bau sampah. Betul. Pertama, engkau berubah kerana Tuhan. Hmm. Kita berubah kerana pandangan Tuhan. Apabila kita ikhlas tulis komen ikhlas. Bila kita ikhlas, datanglah apa sekalipun caci maki. Datanglah fake ke, apa ke, topeng ke, tapi oleh kerana perubahan diri ini kita mahukan dengan keikhlasan, maka apa saja yang datang walaupun petih, kilat apa semua, orang kata macam-macam, dia tak peduli dah. Sebab dia tahu dia berubah, dia berfikiran positif hanya untuk diri dia dan juga untuk Tuhan. Kenapa? Kenapa kita nak peduli? Oh, oh, okay untuk mengelakkan orang kata saya fake. Jadi saya kena jadi jahat macam mereka. Supaya orang tidak mengata. Sekali lagi saya kata. Kenapa? Kita suka pentingkan orang kata. Orang kata. Sebab orang kata kita gadaikan diri kita. Itu saja. Afsham. Ada tambah sikit, Lokman? Ni, macam biasalah kita tengok dekat sosial media. Sekarang hari ni kita semua ada. Kita ada Facebook. Kita ada Instagram. Dan kita digalakkan post perkara yang baik-baik. Adakah itu fake? Walaupun kadang-kadang setengah kawan kita cakap kita ni Alang kau tanya lepak macam ni macam ni tapi dekat FB macam ni dekat FB tu kita memang nak promosikan kebaikan lah eh, kan dekat social media kita kita nak memang mempromosikan kebaikan adakah kita fake eh, kan tapi kalau itu yang fake dimaksudkan saya rasa lebih baik terus hidup dalam fake takkan kita <laughs> nak takkan kita nak promosikan oh hari ni kita pergi main judi hari ni pergi main ni tak takkan itu yang kita nak tunjolkan eh, kan sebab setengah eh, perkara yang wajib Sifatnya kadang-kadang terpaksa Contohnya Menutup aurat Ha kan Orang yang dah biasa Pakai seluar pendek Tiba-tiba dia rasa terpaksa Pakai seluar panjang Tapi tak apa Biar terpaksa Daripada tak buat langsung Ah, ha, Okay Tak kisahlah orang nak cakap kita Fake ke Apa ke Yang penting Niat kita berubah itu Kerana siapa Kerana Allah Haa itu yang utamanya lah Cik Jeremy Saya nak sambung Part yang positif tadi Boleh boleh, tak ada masalah. No problem. Hari ni ada apa kita nak sampaikan? Bagi je terus Celokman. Ah ha, jangan simpan-simpan. Okay. Baik, saya nak sambung yang tadi. Kalau tadi saya dah cerita pasal rutin di waktu pagi, bangun awal pagi apa kita nak buat, tapi kita kena faham untuk kita bangun awal pagi membina rutin yang baik gini, kita kena tahu aktiviti kita sebelum tidur itu apa. Ah ha, sebab aktiviti malam kita sebelum tidur yang menentukan kualiti kita pada waktu pagi itu. Okey, baik. So saya nak cerita ba Uh, bahagian uh, mendidik minda dari segi uh, sebelum tidur. Apa yang kita nak? Kita nak apa yang kita boleh buat? Apa yang kita tak patut buat? Okey? Yang pertama sekali yang kita tak patut buat sebelum tidur adalah kita perlu elakkan daripada uh, TV, komputer, sejam, handphone lah dan sebagainya lah ele, alat-alat elektronik ni kan? Uh, sejam sebelum tidur. Kerana apa? Uh, ini yang saya baca dalam uh, kajian uh, menurut uh, Robert Rosenberg eh dalam buku dia dia ada dia ada cakap berkaitan dengan uh, cahaya handphone ini uh, kita perlu uh, uh, kita perlu mengelakkan kerana apa dia dapat menghalang pengeluaran hormon melatonin sejenis hormon yang memberitahu tubuh badan sudah tiba masanya. Ah uh, kita ni kalau nak tidur kita akan ada satu hormon iaitu hormon melatonin ni. Okey dia akan memberitahu tubuh badan kita supaya kita dah tiba masuk untuk kita tidur dan berehat kan uh, kalau cik syarimi perasan dari segi uh, apa tu berita-berita uh, uh, yang keluar yang, yang tentang micro sleep apa ni semua kan yeah. ini maksudnya hormon melatonin ni dah keluarkan lama dah supaya kau rehat tapi kita tak boleh nak rehat kan mungkin sebab kita drive dan sebagainya kan so bila kita tengok handphone cahaya keluar yang daripada handphone ataupun daripada alat elektronik kita tablet dan sebagainya itu dia akan menghalang hormon ini untuk keluar. So oh. akibatnya, akibatnya kita ambil masa untuk tidur. Saya rasa tuan-tuan untuk membuktikan kajian Robert Rosenberg ini tuan-tuan boleh buat sendiri. Cuba tuan-tuan sebelum tidur tu tengok handphone, berapa lama baru tuan-tuan tidur atau atau tuan-tuan masih susah lagi nak tidur. Ha, itu yang pertamanya, elak sejam awal untuk tengok uh, untuk tak tengok uh, tablet alat elektroniklah. Kemudian yang kedua adalah ber, uh, berkaitan dengan bermain video game. Ha. Bermain video game, saya rasa Cik Syaribi pun biasa dengar tentang uh, bermain video game. Hari ini boleh dikatakan majoriti uh, sebab kita dah ada e-sport, uh, kan? Yeah. Uh, jadi menyebabkan mereka ini kadang tidak tidak mengawal uh, game ini pada tahap mana yang sepatutnya. Ini kajian menurut saintis, aktiviti sebegini yang memerlukan perhatian dan banyak stimulus Uh, seperti permainan video boleh mengaktifkan otak sekaligus menyukarkan untuk mendapat tidur yang lena. Kita biasa dengar, oi dia ni uh, dia ni walaupun uh, dia ni pelajar hebat tapi main game dia pun luar biasa. Kan, dia ni hari-hari main game tapi result gempak. Biasalah hmm. kita dengar kan. Tapi yeah, tak betul. semestinya, tak semestinya orang yang main game, orang yang main dapat tidur yang lena. Tidur ni sangat penting Cik Sharmi. Betul. Eh kalau sehari kita tak tidur tu kita akan mungkin jadi zombie dah. Dah, saya tahu saya, saya tengok Cik Oman tidur memang tidur Cik Oman mencukupi. Memang, memang tak boleh menafikan. Sangat, sangat <laughs> saya lebih <tak> cukuplah. Lebih cukup. <laughs> cukup. Okey. So itu yang keduanya. Dari segi video game, okey? Kawal. Kemudian yang ketiga, kalau kita uh, berdiskusi ataupun bergaduh Contohnya suami isteri nak bincangkan isu besar sebelum tidur dibincangkan. Mm -mm. Ha, jadi, ini tidak sesuai kerana apa? Ha, menaikkan tahap kortisol dan hormon stres yang akan mengganggu kenyanyakan tidur. Wah, kortisol lah. Kortisol boleh, ha, boleh membawa kepada insomnia. Ha. Mm. Sebab itu pentingnya, sebab kad kadang kita mimpi apa yang kita fikirkan sebelum kita tidur. Hmm. Uh, ini, ini, kajian, ini kajian eh Bergaduh ataupun berdiskusi sebelum tidur Elakkan Sebab apa? Yang tadi saya cerita Nak membina rutin yang positif pada waktu pagi Ini aktiviti Ini tiga Yang ketiga Yang keempat adalah bersenam Kita tengok hari ni Ramai orang suka bersenam pada waktu malam Ataupun sebelum hmm. tidur Kenapa dicadangkan Ini cadangan eh Dicadangkan supaya tidak elok Untuk senam pada waktu malam Kerana apa? Bersenam uh, pada waktu malam Atau sebelum tidur Ia sebenarnya menaikkan suhu badan Terutama senaman yang berkaitan dengan kardiovaskular dan menyebabkan badan akan jadi aktif. Ha. Sebab kalau Cik Syarimi tengok ah ha, takkan nak buat zombie eh zombie pula. Zumba. Zumba, zumba. Kan? Zumba, zumba, zombie tu Cik Syarimi. Eh, zumba. Ah, ha, zumba pada waktu malam ini sangat sebenarnya tidak elok sebab apa dia menaikkan suhu badan kita. Sebab tu setengah orang yang exercise pada waktu malam ini dia susah untuk dapat tidur sebab badan dia panas walaupun dia dah mandi. Badan hmm. dia panas. Jadi dia tak dapat tidur yang nyenyak. Ha, itu bahayanya. Kemudian yang kelima adalah minum minum air terlalu banyak. Hmm. Ada orang cakap minum air itu bagus. Contohnya tinggi saya 1.83, berat saya lebih kurang dalam 78. Hmm, saya perlukan sama. saya saya perlukan saya rasa Cik Syarabi melintang kot. Saya menegak huh? Tinggi Tinggi Cik Salim Lintas Teruskan Okay Minum air terlalu banyak Orang cakap Minum air terlalu banyak uh, Minum air Bagus Memang kita perlukan Contoh macam saya cakap tadi Tinggi saya 183 Berat saya 78 Saya perlukan 2.3 liter air Satu hari Saya perlukan Daripada pagi Bangun tidur Sehingga malam Sebelum nak tidur Bukanlah hmm. Bukanlah sebelum nak tidur tu Baru minum 2.3 liter air Haa hmm. uh. Sebab apa bila bila uh, kita ni badan manusia kita memang perlukan hidrasi. Hidrasi dalam badan ni sangat penting. Cuma tidak digalakkan sebelum tidur terlalu banyak sebab apa menurut Michael Gardner, uh, dia ni adalah pengajar psikiatri di University Pennsylvania, anda boleh kekal hidrat dengan minum air sepanjang hari. Ini cadangan hmm. dia. Kita boleh kekal hidrat. Uh, hidrasi dalam badan ni sangat penting. Kita perlukan air kan untuk kita punya buah pinggang dan sebagainya. Tak, kita boleh minum daripada pagi tu sampai ke malam tu bukanlah malam sebelum tidur tu baru nak cukupkan 2.3 hmm. liter air tu. Sebab apa? Bila kita buat begitu, malam kita akan bangun nak terkencing. Malam kita hmm. akan bangun nak buang air. Ha, uh, so ganggu dia waktu tidur. Ganggu waktu tidur. Ganggu waktu tidur yang nyanyi. Dua lagi Cik Syarimi. Kemudian yang seterusnya adalah berkaitan dengan kafein. Elakkan minuman oh. berkafein sebelum tidur. Kerana apa? Ni kita kena faham eh. Ni menurut Gartner lagi. Dia kata apa? Minuman berkafein seperti teh, kopi sebelum tidur akan mengganggu tidur nyenyak. Kerana apa? Satu cawan kopi yang macam Mak Saleh punya tu yang biasa tu kan. Satu cawan kopi 20 hingga ke 120 mili, miligram kafein dan kekal dalam badan selama 12 jam. Sebab tu Cik Syarib, kalau Cik Syarib tengok cerita orang putih, tuan-tuan penonton tengok cerita orang putih, dia orang tak pernah minum kefe, uh, kopi pada waktu malam ataupun Nescafe dan lah Ingat teh ke apa waktu malam tak? Ha, kan? Sebab kalau kita tengok cerita orang putih, pagi dia akan beli tu kan? Ha, yang yang dia punya cup tu kan? Ha, dia akan mm -hmm. minum pada waktu pagi. Sebab apa? Kafein ini sifat dia mengaktifkan saraf badan. Oh. Ha, dan dia kekal dalam badan selama 12 jam. Kalau pukul 10 malam kita baru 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 minum jadi, kita nak tidur pukul apa? Kan? Memang orang cakap boleh tidur. Bukan saya cakap tak boleh tidur. Orang tengah berjaga, kita tumbuk pun dia tunggu tidur. Boleh. Hmm. Kan? Tidur. Tapi, dia mengganggu. Mengganggu kita punya, apa tu, Sep, uh, kita saraf kita. Uh, okay? Kemudian, yang terakhir adalah berkaitan dengan, uh, yang, yang kedua, yang kedua terakhir adalah berkaitan dengan merokok. Eh? Sejam sebelum tidur, elakkan. Elakkan merokok. Uh, kerana apa? nikotin berperanan sebagai perangsang untuk mendorong badan aktif boleh menyebabkan insomnia. Dan yang terakhir adalah untuk memaksa diri untuk tidur. So, kalau kita tak boleh tidur, kita jangan paksa. Bila kita paksa, kita mengaktifkan lagi minda kita. Tidur, tidur, tidur. Sebenarnya kita tak boleh tidur. Jadi buat apa? Buat aktiviti yang mem mem membuatkan kita rasa ngantuk apa contohnya mungkin dengan membaca ataupun dengan dengan muzik dengan apa tu alunan-alunan uh, ayat suci Al Quran uh, membuatkan kita rasa tenang layan, dan layan-layan-layan-layan-layan saja ha, macam itulah itu itu dia perkara yang perlu kita elakkan sebelum tidur, tidur. untuk kita untuk kita membina rutin harian yang positif okay Wah. sila jangan Luar biasa Cik Loman eh kalau naik share tu dia oh dia punya momentum tu makin lama makin naik eh <laughs> ha tapi minum kafein tu Pelan-pelan sikit eh saya cukup minat dengan Nescafe eh <laughs> ha <laughs> sebab tu saya saya tekan sikit kat bahagian tu <laughs> <laughs> kalau boleh tekan yang bahagian rokok tu <laughs> uh, sebab so, mungkin audien kita kan, <laughs> dia, dia, <laughs> dia tidak <laughs> tahu eh okey uh, kita tengok uh, technical uh, ada tak lagi satu soalan uh, kita santai-santai je malam ni boleh teru teruskan share oh Syarifudin Samsudin Imam hmm. ni ah ha, imam kita dan bekas hmm. pelajar Kolej Universiti Islam Melaka sahabat baik kita ni Cik Lokman. Hmm. Ah ha, soalan ni. Sekadar, Sekadar bertanya, bertanya hmm. macam mana nak elak rasa down bila kita lihat orang lain berjaya bukan iri tapi rasa agak kecewa pada diri. Kenapa tak mampu nak dapat seperti apa yang orang lain dapat. Cik Lokman macam mana saya? Hmm. Sila sila Ah <laughs> ha, saudara dan sahabat saya lama saya tak jumpa ni kita bagi sedikit respon lah. Kejayaan ni bukanlah diukur dengan duit. Kejayaan ni bukanlah diukur dengan harta, pangkat, kuasa yang seperti orang biasa anggap berjaya BMW, berjaya street A, berjaya mewah, berjaya rumah besar. Jadi tu persepsi kita tentang kejayaan tu sendiri perlu dibetulkan. Sehat, berjaya, ada keluarga berjaya, ada anak berjaya, apa saja. Kalau saya saya dapat kejayaan, saya dapat lepas program ni, saya dapat jayakan sebuah program ni adalah kejayaan walaupun kecil. Maka saya raikan, saya raikan kalau sebuah kejayaan, kalau saya pergi program, saya rasa okey, saya pergi minum, saya makan burger, self reward. Betul. Saya tidak memerlukan orang lain untuk meraikan kejayaan saya, sedangkan saya sendiri boleh hargai diri saya. Yang pertama, untuk elak rasa down bila orang lain berjaya, engkau lihat diri engkau, engkau hargai diri engkau. Kau hargai diri dulu. Sebab itu, dalam Islam kita galakkan bermuhasabah diri. Right? bila kita melihat orang lebih tinggi, kita akan rasa iri. Tapi kita lihat orang yang lebih rendah daripada diri kita, kita rasa syukur. Kita rasa syukur. Jadi, iri ni kadang-kadang benda ni biasa. Comments lah. Saya pun ada rasa iri. Eh dia ada degree, Encik Loman ada master. Tapi saya pujuk diri saya. Saya pujuk diri saya, saya ada bakat. Saya mudah di disayangi orang. Muka saya manis. Saya putih. Ah, saya disukai, dicintai. Saya tengok orang tengok muka saya, orang dah gelak. Jadi saya pujuk diri saya. Saya pujuk diri saya, saya hargai diri saya. Saya tidak ada masa untuk melihat orang lain. Dan saya kata bersyukur Ya Allah kau bagi kejayaan pada dia Tapi pada aku aku tahu ada masa dia akan datang nanti Sebab kalau kita tidak dapat di dunia Sudah tentu Allah janji di akhirat Mana pernah Allah tolak doa kita Mana pernah Kalau tidak dapat di dunia Maka akan dapat di sana nanti Itu kalau kita betul-betul percaya kan? Kalau kita betul-betul beriman So kita bila berdoa, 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 tapi kita tak tahu. Kita tak percaya. Jadi, kita tidak dapat lari. Tetapi kita boleh pujuk diri. Kan? Kita tak dapat lari daripada melihat tu, tapi kita boleh pujuk diri. Cik Luqman, tambah sikit Cik Luqman kalau boleh. Ah, uh, saya setuju lah dengan apa kata Cik Syirah Mece. Daripada tadi saya setuju je. Ah, tu, <laughs> ayat paling ya, senang dah. lah. <laughs> <laughs> betul lah Syarifuddin ni pun kawan saya. Saya pernah juga Cik Syirah merasakan apa yang apa ni, apa ni, sahabat dia sahabat Syarifuddin ni. Dakdin, Dakdin, Dakdin. <laughs> uh, tapi kita uh, saya, saya apa yang saya buat saya realize balik uh, apa yang saya dah ada sekarang ni saya, apa yang saya dah dapat sekarang ni patutnya uh, saya dah kena rasa bersyukur kan Bukanlah tunggu kita dapat baru kita nak bersyukur tapi dengan apa yang kita ada sekarang ni saya rasa syukur sangat uh, saya tak nafikan Cik Sharimi sometimes saya ada rasa begitu saya tengok Cik Sharimi boleh bercakap fasih di hadapan orang, orang ramai kan dengan teknik dengan dengan apa semua dekat situ kita kena timbal balik ada setengah orang dia mungkin lebih pada duitnya. Hmm. Uh, tetapi mungkin uh, dah berkahwin tidak ada anak, mungkin kan ada orang lebih kepada anaknya tapi mungkin lebih ke uh, kurang kepada lain. So ada yang kita tak nampak. Mungkin kejayaan yang kita nampak itu mungkin itu yang ditonjolkan. Yang tidak ditonjolkan kita tak tahu. Orang kan? Uh, sebab tu menyebabkan uh, bila kita realise balik, bila kita fikirkan balik uh, syukur dengan apa yang kita ada itu saya rasa adalah yang terbaik. Sekalilah At the same time Kita boleh usaha Ke arah kejayaan uh, Itulah yang kita cuba buat kan? Tuan Encik Rahman Saya ada teringat Ada dua benda Yang kita boleh iri hati Dalam dunia ni hmm. Yang pertama Kita iri hmm. Kalau orang tu buat ibadah Betul. Kita iri hati Kalau dia buat uh, Solat malam Dua rakaat Kita buat empat hmm. Kalau dia buat empat Kita buat lapan Jadi iri hati Dalam ibadah hmm. Itu boleh Itu boleh hmm. Iri hati dalam ibadah Dan yang kedua Iri hati Terhadap orang yang dermawan orang sedekah 100 kita sedekah 200 sebab itu yang kekal. Jadi ya. kalau nak iri hati dalam hidup, iri hati dengan ibadah orang lain, iri hati dengan dermawan, sikap dermawan orang lain. Ya. Jadi itu. Jadi sebenarnya uh, hidup di dunia ni untuk bukan berlumba-lumba, ya. it's bukan satu perlumbaan, nak tengok siapa kaya, nak tengok siapa berjaya. Tapi cukup sekadar apa yang ada, kita bersyukur. Kan? Kita bersyukur. Macam Cik Roma kata, kita bersyukur, kan? Tetapi kita boleh jadikan orang yang berjaya tu sebagai ikon. Kita boleh berkawan dengan dia. Kita boleh bertanya. Kita boleh mengembangkan diri kita. Kita jadikan sebagai satu cabaran. Kita jadikan sebagai satu impian. Itu tak salah. Eh, aku nak berjaya macam dia. Belajarlah Cik Lokman. Macam mana Cik Lokman meniaga baju Melayu ni. Saya nak meniaga juga. Encik Lokman, saya nak belajar juga master counseling, psikologi counseling. Ajar saya. Jadi, kita tidak memusuhi orang yang berjaya tapi kita jadikan dia sebagai ikon sebagai satu jambatan untuk kita berjaya bersama insyaallah naik uh, satu soalan lain insyaallah tadi ke uh. kita tengah sedap ni alhamdulillah Dah naik dah 23 yang menonton boleh tolong share kita komen ada Afiq Akmal Asrul Afandi oi nama dia panjang oi tuan panel yang segak bergaya bagaimanakah cara untuk anak muda sekarang ini meningkatkan motivasi dalam diri mereka Encik Lokman dulu Encik Lokman Sikit meningkatkan motivasi Pertama uh, Sebagai anak muda hari ini Medium cukup banyak Medium cukup banyak Kita ada uh, Kita ada uh, Untuk nak akses kepada perkara Yang positif itu banyak Tetapi pilihan uh, Untuk perkara yang negatif itu Itu juga banyak uh, Jadi dia mungkin uh, Dekat situ ada persimpangan Sama ada kita nak pergi yang A Ataupun kita nak pergi yang B Kita nak pergi yang negatif Ataupun yang tidak ada uh, ataupun yang positif kan untuk kekalkan motivasi pertama saya meletakkan matlamat dalam kehidupan apa matlamat kita kan adakah kita nak jadi orang muda yang biasa-biasa orang muda yang sering orang kaitkan dengan masalah sosial ataupun orang muda yang luar biasa maksud saya luar biasa ini dia lebih terlibat dalam ke arah uh, keilmuan dari segi akhlaknya, dari segi pencapaian akademiknya, dari segi kokurikulumnya, kan? Adakah ya adakah itu yang kita inginkan? Kan? Kalau itu yang kita inginkan, kita boleh kita ada pilihan. Kemudian yang kedua adalah istiqamah. Ah, ha, istiqamah. Ini kita kena fikirkan. Sebab apa? Zaman orang muda ini adalah zaman yang sangat seronok, eh. Kita nak cuba segala macam perkara segala perkara yang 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 baik yang buruk semuanya kita dah tahu kita mungkin dah tahu oh ini buruk tapi kita tetap nak mencuba kan menyebabkan kita tidak berada dalam kelompok remaja yang luar biasa Ad, adalah apa tahu boleh dikatakan kita ni <tuh> hanya berada dalam keadaan uh, remaja yang uh, biasa-biasa saja so ini kita tak nak kan okay? pertama tadi matlamat yang kedua adalah Uh, istiqamah. Kemudian yang ketiga, usaha. Usaha ini kena berbaloi. Eh, kena berbaloi. Kalau kita usaha ke arah kebaikan, pasti ada jalan dia. Kalau kita usaha ke arah yang tidak baik, ada jalannya juga kan. Dan kita boleh capainya juga. Malah lebih mudah hari ini kan. Nak jadi lebih teruk tu lebih mudah kan. Medium yang kita ada, contohnya kita ada YouTube. Kan? Sebab tu kata ulama' apa ni uh, untuk kekalkan motivasi dalam diri. Kalau saya, apa yang saya amalkan Uh, di antaranya selalu dengar ceramah uh, Sebab apa? Mungkin uh, kita Bila kita duduk seorang Dalam rumah sewa kita duduk seorang Kita tak dengar kawan kita Nak nasihat kita apa Hati kalau lama tidak mendengar nasihat Dia akan menjadi hitam Dia akan menjadi gelap uh, Jadi kita cari ceramah boleh Ceramah pun dikira sebagai nasihat Ataupun program-program live Ilmu-ilmu uh, apa tu yang di-share secara Live seperti hari ini daripada Cik Sharimi ataupun daripada masjid sekarang pun kalau di Selangor masjid masih lagi tak buka. Tapi mereka ini sering buat program-program secara live oleh ustaz-ustaz. Jadi senang sangat kita nak akses untuk kita kekal bermotivasi khususnya orang muda lah. Okay, itu itu daripada saya lah Cik Sharimi. Kalau Cik Sharimi nak tambah. Itulah uh, kita kena ingat um, orang muda ni sebenarnya sangat penting. Uh, kita uh, kita akan lalui fasa muda ni sekali je seumur hidup. Kalau kita tidak menyumbangkan balik tenaga muda kita ni kepada keluarga kita, masyarakat kita, kalau kita tak sumbangkan idea kita kepada negara kita, kepada apa yang kita mampu. ramai orang memberi makna kepada remaja, biasalah remaja. Saya selalu Cik Lokman, saya jumpa, minta maaf cakap kalau macam agak kurang sopan, kalau laki dengan perempuan tu pergi karaoke bersama remaja eh, tidak ada rasa apa-apa bertiktok kan gelik-gelik tiktok aku malah nak buat malam ni sebab semalam aku dah buat kan ha. jadi remaja sebenarnya kita ada tujuan yang yang sangat besar remaja hari ini pimpinan masa depan tuan-tuan dan puan-puan apa saja yang remaja lakukan hari ini kita saya tak kata diri saya baik saya lagi daif saya lagi lemah tetapi kita menengok melihat main game di di apa ni mencarut-carut nah ha, di kedai makan tidak ada rasa bersalah tak ada rasa malu yang perempuan hari ini hisap vape, berkepul-kepul, bau ber -oh, siap, tak ada rasa malu. Berzina, biasa lah. Apa masalahnya berzina? Berzina biasa sekarang. LGBT, lesbian gay, biasa. Sebab kita sekarang ni ke arah jahiliah balik. Sebab dia kata apa, dia guna biasalah remaja, darah dan membuat-buat. Padahal remaja inilah kalau diingat, dia, dia, kita, di kita imbau kembali, pada zaman sirah dan zaman sahabat, remaja ini sangatlah menghafal Qurannya, berperangnya. Remaja ni, berperang. Kita tak berperang, tapi kita berperang dengan nafsu kita sendiri. Sebab tu untuk memotivasikan diri kita, kita jadi orang yang unik. Kita jadi orang yang unik. Kalau sepuluh orang jadi mak rempik jalanan, kita jadi seorang yang pergi ke masjid. Kalau sepuluh orang tidak mahu membaca, kita banyakkan membaca. Sebab tu penting untuk menjadi orang yang unik dalam hidup. Kan? Dia ada prinsip dan jati diri. Kalau kawan dia hulur rokok, dia tak esok rokok, dia tak akan terpengaruh. Minta. Kalau kawan dia ajak tengok pornografi, dia tak akan terpengaruh. Kalau dia kawan dia ajak minum arak, dia takkan minum arak. Sebab apa? Macam Cik Loman kata sebelum ni, ibarat ikan dalam laut, kan? Ikan dalam laut walaupun air laut tu masin, tetapi ikan tu tidak mengubah rasa segar dia. Jadi kita nak jadi remaja yang macam tu. Macam saya, saya galakkan kaunselor pelatih saya Tidak pernah cuba untuk buat video Buat Tidak pernah live Buat Yang penting kita cuba Cuba ke arah kebaikan Betul. Tapi Alhamdulillah Maka hari ini mereka lebih hebat lagi menjadi panel daripada kami Betul. Syukur Itu potensi Betul. yang perlu diterokai Eh tak payahlah rasa malu Kita bukan buat salah Kenapa ada rasa malu Kenapa perlu tunggu jatuh banyak kali baru bangkit Baru tersedar Lama remaja dia suka jatuh dulu Ramai remaja dia suka putus cinta dulu. Ramai remaja dia tunggu duit dia habis dulu. Baru dia sedar. Padahal tak perlu semua tu. Kan? Sebab tu remaja pada hari ini dia kena belajar banyak soft skill. Walaupun dia ada ilmu, tetapi dia tak reti nak olahkan ilmu dia. Jadi cuba olahkan ilmu tu berdasarkan bakat yang ada pada diri. Mustahil seorang manusia tidak ada bakat. Mustahil. Sama ada dia tidak asah bakat dia, dia tidak hargai bakat dia, ataupun dia biarkan bakat dia begitu saja mustahil jadi bila dia ada bakat adakah dia teruskan ataupun adakah dia adakah dia gunakan dia manfaatkan rasulullah kata aa, orang yang paling baik adalah orang yang bermanfaat pada orang lain wallahu alam kita baca sikit aa, ada satu komen ni daripada balkis eh hmm. baki mohamad syah ni rasa macam kenal kot Encik Luqman balkis ni ah ha, balkis ah ha, balkis mohamad syah yes ha. assalamualaikum setuju assalamualaikum. dengan bro sharimi Kadangkala -kadang penilaian orang lain terhadap sesuatu membuatkan orang lain terasa rendah diri. Contoh, orang yang berjaya akan dinilai sebagai orang yang akan banyak menyumbang dan akan disebut-sebut hingga terlepas pandang kepada golongan yang mungkin tidak nampak semangatnya, tapi besar khidmat dia untuk kita semua. Seperti okay. orang yang bekerja memastikan kebersihan di tempat kita dan lain-lain lagi. Terima kasih, okay. Balkis. Ha, rakan kesedik kita. Oh, kita ada Ahmad zain, pun tengok kita. Kita naik, oh... Kita naikkan satu soalan lagi insyaAllah Kita tengah momentum tengah sedap ni Aa, Kita bagi je soalan-soalan InsyaAllah tuan-tuan dan perempuan kita layan je Fizz Zuan Soalan Aa. saya, saya ada sahabat yang mengalami masalah ketagihan gam Atau senang cakap isat gam atau hidup gam lah Dia mula berjinak-jinak semasa PKP lalu Baru lagi lah Pada dia dengan gam itu lebih tenang dan tak stres apa langkah yang patut saya sebagai sahabat untuk hentikan dia? Kerana keluarga dia sendiri dah tegur dan nasihat dan kita tahu di Malaysia tak ada akta hisap gam atau hidugam. Dia cuba untuk berhenti namun katanya gagal kerana sudah sebati dan selesa yang penting dia tak mengganggu orang lain. Apakah Oh ada lagi. Hmm, apakah? Ni ah. Apakah lang apa lang apa Uh, saya rasa soalan ini apa langkah yang patut saya sebagai sahabat uh, apakah langkah seterusnya atau biarkan saja dia dengan kata-kata asalkan dia tidak mengganggu orang lain mohon pendapat terima kasih pada pandangan cik syarimi dia gam untuk dia dapatkan ketenangan dan yeah. betul dia dah dia dah ketagih yes dia nak berhenti dah tak boleh keluarga Andi. dah tak peduli ah uh -huh. ha, keluarga dah tak peduli dah Kemudian uh, tak ada atar pula, tak ada pula atar. Macam inilah. Bagi saya, bagi saya. Batuk dulu. <coughs> bagi saya setiap orang yang buat sesuatu benda untuk melegakan masalah dia dengan cara yang salah sudah tentu ada puncanya. Jadi kita kena cari dulu akar dia. Kalau nak bagi nasihat, semua orang balik bagi nasihat jumpa kaunselor so. janganlah jumpa kawan boleh tapi kita nak tengok punca dia adakah dia tidak selesa dengan keluarganya adakah masalah kewangan adakah masalah kesihatan mentalnya jadi benda-benda ni semua perlu kita kaji dahulu punca dia kan kita kebanyakannya orang yang datang memberi masalah pada kita kita suka memberi uh, apa ni penyelesaian awal surface kita tak pergi deep kalau kita tak pergi deep, yang tidak menyentuh hati dia, sukar hmm. untuk dia berhenti. Sukar hmm. untuk dia berhenti. Jadi, perkara pertama yang perlu dibuat adalah cari punca. Cari akar dia. Cari punca dia. Apa yang menyebabkan dia kena ambil tu? Yang pertama. Yang kedua, sekeliling dia kena positif. Kena positif. Sebab tu, dalam membawa perubahan, kalau kita lihat pada Sabda Nabi, yang bunuh seratus yang bunuh orang tu, hmm. ulama' tu kata, kau kena hijrah. Kau tak boleh duduk dalam tu dah. Kau tengok kiri kau isak gam, kanan kau isak gam, depan kau isak gam, belakang isak gam. Jadi, macam mana environment tu, persekitaran kau memang dikelilingi dengan orang-orang yang negatif. Hmm. Maka, sama ada ATR, keluarga dia bawa balik kampung ke, hmm. berubat ke, jauhkan. Jauhkan dia daripada persekitaran yang negatif ini. Itu yang kedua. Yang ketiga, kena ada tekad. Setiap orang yang nak berhenti sesuatu yang menjadi ketagihan, pornografi, game, gam, isap rokok. Semuanya perlukan tekad. Kalau tak ada tekad, tak ada azam, dia mudah jatuh balik. So dia tahu aku berhenti ini untuk kebaikan diri aku, untuk kebaikan keluarga aku, untuk nama baik aku dan yang paling penting untuk nilaian Allah satu hari nanti. Kau kena tanya, apa yang kau buat ni, apakah kesan dalam hidup kau? Sudah tentu ada kesan. Nanti keluarga kau akan berantakan. Nanti keluarga kau tak suka kau. Nanti isteri kau tak suka kau Anak-anak kau akan ikut perangai kau Jadi kau fikir 10 tahun akan datang Apa yang jadi dalam hidup kau Kalau kau isak gam Lembek je Lemah je Siapa suka kau Jadi Di kesempatan ini Kalau kau tahu Kesan isak gam tu Hidup gam ini Membawa perkara yang sangat negatif Adalah lebih baik kau tekad untuk berhenti Walau apa yang terjadi Dan Tuan-tuan dan perempuan Semua orang Dia pernah lakukan kesilapan Tu saya nak kata hari ni bangkit lah. Tajuk kita hari ni bangkit. Ada orang dia suka hidup dalam kenangan. Dia suka hidup kan. Alang-alang kalau dah berzina, dah rosak, rosaklah lah terus. Alang-alang dah tersilap dengan laki kena liwat, liwat lah terus. Alang-alang kalau tak berjaya, tak berjaya lah terus. Alang-alang miskin, miskin lah terus. Kerana dia suka hidup dalam kenangan. Dia tak nak move on. Dia tak nak ke depan. Dia setuju dengan diri dia. Kalau aku macam ni, maka macam ni lah. Dia tak nak beri keizinan pada diri dia untuk keluar. Betul. Untuk keluar daripada zon selesa ni. Sepatutnya Allah tidak jadikan engkau tak sedih. Allah tidak jadikan engkau jahat. Tetapi kerana kau setuju diri kau macam tu, maka kau tidak akan berubah sampai bila-bila kerana kerana diri kau setuju begitu. Kau langsung tak nak keluar. Maka kau tidak boleh salahkan takdir. Tak boleh. Kalau kau nak berubah, kau kena ada usaha kena ada usaha. Kalau kau rasa kau Instagram tu kau ni duduk situ, tinggalkan. Kalau kau Instagram tu kena kawan kau begitu, tinggalkan. Kalau kena duit kau menyebabkan kau Instagram, tinggalkan. Maka kau kena tahu apakah yang menyebabkan kau Instagram tu. Wallahualam cik lomat tambah sikit. Betul. Saya setuju dengan kata Cik Syarimi berkaitan dengan penghijrahan. Sebab kalau kita datang jumpa kaunselor sekalipun, kita akan meneroka dia dari segi punca dia apa? kenapa memilih gam itu sebagai satu solusi untuk hilang stres? Banyak lagi cara, banyak lagi teknik, banyak lagi perkara yang boleh menghilangkan stres, kenapa kita pilih gam? Ha -ha. Dan sebagai kawan yang kita kadang, saya sendirilah lah Cik Syarimiyah, ada setengah dua tiga orang kawan kita yang suka isap gam bila dia kata sebab isap gam stres. Ada anak, ada isteri. Ini yang kita sedih. Sebab apa? Gam ni dari sudut saintifik pun memang membuktikan yang yang dia akan memberi kesan yang sangat negatif kepada kesihatan kita. Ha, khususnya dalam otak kita sebab kita sedut kan, kita sedut ni dia akan naik ke otak. Ha, itu yang membuatkan kita rasa macam steam, dia rasa ni seronok, dia rasa bahaya-hayal tu seronok kan. Walaupun tidak ada akta tapi benda memberi kesan yang buruk kepada kita, kenapa kita nak teruskan? dan kalau kita tengok mungkin sebagai kawan you boleh tunjuk video you boleh share dekat WhatsApp dia tengok ni artikel pasal ni kalau dia nak baca kalau dia tak baca pun at least bila jumpa you cakap saja dengan dia dekat dia tengok ni kesan ni kau tengok ni ha, ataupun artikel-artikel ataupun surat keratan-keratan akhbar yang boleh di share ha, sebab itu je mungkin usaha kita dan sekiranya kalau dah tak boleh dah tak boleh sangat kita terpaksa lah doa saja kan ataupun uh, Uh, kita suggest kepada kawan kita untuk menjalani terapi sebab bila kita dah kata dia tak boleh tinggalkan sehingga mengganggu rutin harian itu itu kita dah panggil ketagihan yang menjadi apa uh, uh, kecelaruanlah maksudnya disorder uh, dah jadi ketagihan bila ketagihan ni dia ada treatment dia kalau dalam counselling ataupun psikologi kita ada treatment dia dia ada dia ada uh, teknik dia dia ada terapi yang perlu kita lakukan dan dia akan memakan masa Ha. So kenapa, kenapa kita, kita dan sebagai kawan kita boleh suggest kepada dia untuk hadir uh, secara uh, di di hospital jumpa sakit bagaimana saya ni nak sangat dengan syarat yang Cik Sarim sebut tadi tekad. Kalau kawan sahaja yang bertekad orang yang melakukan itu tidak bertekad maka tidak ada gunanya lah sebab yang nak kita yang kita nak ubah itu adalah diri kawan baik kita. Itu. Okey, itu itulah, itulah sikit daripada saya Encik Sharimi. Mungkin kita boleh teruskan dengan soalan lain. Ada lagi soalan lain. Saya tengok soalan makin banyak panjang ni. <laughs> Patutlah tak dengar tak dengar suara aku, aku tutup mic rupanya. Ha -ha. Kita ada komen daripada kita punya bekas pengerusi. Hmm. Betul remaja hari ini pimpinan masa depan jangan dilupakan Bidayatul Hidayah. Ambil di petik <laughs> Teringat aku. Kau ingat aku dekat Iqbal tu kan? Ya, ya, ya. Dengan kau punya seluar tu, kau jadi fotografer. <laughs> Tuan-tuan, uh, Ahmad Zahim ni bekas pengerusi KSD, eh, kelab uh, uh, Siswa-Siswi Diploma Counseling di Kolej Universiti Islam Melaka dululah, masa zaman saya dululah. <laughs> kan? kan? Uh, Alhamdulillah lah, hari ni. ni. Hari ni ramai orang-orang kesedik masuk, Balkis masuk, eh, Syarifuddin masuk, ramai yang yang kawan-kawan best kami yang masuk Alhamdulillah memberi sokongan kepada kami tidaklah pandai tapi berkongsi seber sedikit jadi bolehlah naikkan lagi satu artikel soalan insyaAllah kita hari ini konsep dia adalah anda tanya kami jawab insyaAllah bolehlah hmm. kalau sempat kalau sempat dibaca ada satu soalan dari saya apa yang boleh dilakukan jika seseorang itu ada masalah bersama rakan sekerja yang sering mood tidak stable dan apabila ditanya jawapan okey je Ah tetapi gaya dan air muka tidak menunjukkan okey. Selain itu masalah majikan yang kelihatan berat sebelah pada setengah pekerja dan berlaku dalam tempoh yang lama sehingga membawa pada stres. Adakah mencari suasana tempat kerja baru antara penyelesaian yang boleh dilakukan? Baik, ini saya respon sikitlah. Sebab baru-baru ni kita ada beberapa uh, rakan yang menceritakan tentang respon. Ini uh, berkaitan dengan tempat kerja. Boleh saya katakan leadership, tidak semua orang yang bagus kelulusan akademiknya layak menjadi pemimpin. Eh, sebab apa pemimpin ini ataupun leader ataupun bos ni dia kena ada jiwa yang besar. Kalau orang itu, sesetengah individu itu suka memilih uh, berat sebelah, itu tak layak, itu tak ada dalam dalam kriteria sebagai seorang leader. Betul ya eh, Cik Sharimi eh? Betul betul kita tak ada itu tak ada dalam kriteria sebagai seorang leader. Seorang leader yang bagus dia bukan saja dari segi akademiknya bagus, tapi percakapan komunikasinya juga bagus, kan? Kemudian kita ada uh, apa common sense. Kan? Kalau tengok staff kita tu sakit, kita ada apa kabar, kan? Kemudian kita kena ada human touch, kan? Oh adik-adik berapa orang kan contoh kita tanya ha, ini semua adalah dalam konsep leadership. Sebab tu saya pelik sesetengah orang ini bila kita tengok kita lihat dia ni tidak layak pun jadi bos tapi kenapa dia boleh jadi bos? Semua so, mungkin ada something wrong eh, dekat situ kan. Malah saya rasa tuan-tuan yang menonton ini boleh banyak sangat boleh lihat eh sebab imam dalam Islam nak jadi imam pun kalau seorang benci ha, imam tu tanggung dosa tau. Tak layak jadi imam. Itu dalam Islam. Kalau bos, kalau jadi leader, kalau jadi bos ataupun pengurusi ataupun pengurus dan sebagainya, kalau ada orang yang tak suka tu mesti ada something wrong kepada kita. Hmm. Kan? Ada orang kemudian uh, ada orang bekerja dia memikirkan duit. Gaji besar. Apa pun jadi aku tak kisah. Ada orang dia bekerja mementingkan persekitaran. Dia nak persekitaran dia yang membantu dia, kawan-kawan yang friendly, kawan-kawan yang boleh uh, uh, friendly lah, senang jadi berkawan. Kemudian yang ketiga, uh, ada orang yang bekerja, dia pentingkan quality time. Maksudnya kalau kita tengok di Australia, Cik Sharimi eh, Australia, dia orang kerja pukul 8, mesti balik pukul 5. Tak boleh lebih. Ha, dia mesti balik, pukul 5 kena balik rumah. Itu adalah masa untuk kau dengan family pula. Ha, dia, ni, ni di antara kriteria-kriteria orang. Mungkin Cik Syarimi ada suka yang macam ni, ada yang macam ni. Saya mungkin jenis suka persekitaran. Kita lebih kepada persekitaran. Kadang gaji kecil tapi persekitaran dia seronok menyebabkan kita eh nak kerja lah dekat situ, nak kerja lah dekat situ. Kadang ada orang gaji besar tapi persekitaran dia tak membantu dia. jadi daripada situ dia nak pergi kerja pun rasa malas, rasa tak seronok, rasa ni. Kalau dia boleh pengaruh persekitaran itu ke arah lebih baik ataupun contoh macam tadi Balkis cerita tentang kawan dia. Mungkin kita kena tegur. Sebab ada setengah pekerja yang dia rasa dia lebih bagus daripada orang lain. Kan? Dia dah lama, kita ni orang baru masuk. Kan? Dia rasa, oh kau kena rujuk kat ke aku. Kan? Sebenarnya tak perlu ada rasa begitu pun. Kan? Ini nak cerita apa ni budaya-budaya dalam kerja Malah kita pun pernah program di Di company-company swasta Mereka menceritakan situasi-situasi ini Malah ada setengah majikan yang Cakna dengan dia punya persekitaran pekerjaan itu Dia panggil kita untuk Menceritakan tentang adab dan juga Akhlak semata-mata Untuk 2 jam tu cerita part 2 saja Dari segi kerja Kalau kita contohnya kita ada masalah di rumah bawa mood tu ke tempat kerja sebenarnya itu sudah dikategorikan sebagai tidak berakhlak lah. kan sebab orang yang akhlak dia baik orang lain buat salah bukan orang lain yang kena tempiasnya kan ha, jadi itu itu mungkin sedikitlah pandangan daripada saya mungkin kalau belki kata nak nak pindah tempat kerja itu adalah penyelesaiannya mungkin itu salah satu mungkin itu salah satu mungkin yang keduanya kita cuba pengaruh dia cuba pengaruh dia ke arah lebih baik. Kalau tak boleh juga mungkin jalannya dengan memindah tempat kerja itu mungkin itu sebagai solusi yang terbaik lah. Kalau Cik Syarimi macam mana? Itulah saya nak bagi pandangan sedikit lah Cik Loman. Eh. Uh, antara salah satu nikmat dalam hidup adalah tempat kerja yang harmoni. Eh, dapat kawan yang baik, dapat bos yang baik. Tapi jarang sekali lah yang kita boleh dapat benda macam tu. Sebab atas nama manusia, dia mesti ada kepentingan peribadinya Kadang-kadang majikan ni dia salah faham Dia bayar gaji tu atas kerja yang kita buat Tapi dia buat kita macam hamba abdi Aku bayar gaji kau Kau kena buat ah, apa yang aku suka Itulah terms yang salah pada majikan Dia rasa dia bayar gaji tu Dia boleh kontrol manusia Walaupun tak ikut SOP SOP pekerjaan yang dia dia dah beri. Jadi ini menjadi masalah. Pada pandangan majikan dia sentiasa betul. No. Itu salah sebenarnya. Dia suka ambil kesempatan atas nama majikan. Dia mempergunakan pekerjanya. Jadi kalau ada masalah majikan macam tu. Kita ada saluran yang betul untuk tegur. Mungkin mulai kali pertama kita tegur secara direct. Kalau tak kita laporkan kepada pihak yang berkuasa. Karena dia tidak ada majikan tidak bayar sok-sok. Ada majikan tidak bayar KWSP. Dia rasa dia boleh buat suka-suka hati Kalau kau nak kau kerja dengan aku Kalau kau tak nak kau boleh cabut Ramai lagi orang nak kerja dengan aku Dia punya prinsip macam tu Jadi dia tidak memandang kerja itu sebagai ibadah Begitu juga orang lain Orang lain yang membawa apa Membawa mood yang tidak baik Membuatkan orang lain tidak baik Ini pun tidak baik sebenarnya Jadi sebenarnya uh, Cadangan saya adalah ber berterus terang terus terang katakan kau ada apa masalah sebab kau telah menciptakan satu mood yang tidak baik di alam perkejayaan ada perkejaan hmm. jadi apa ni kita kena hilangkan mood ini mood yang tidak baik ini mood yang tidak harmoni ini sebab apa efek dia pada kita dan kenapa kita perlu tukar tempat kerja sedangkan kita okey je jadi itulah yang kita kena betulkan dahulu sebab itu kita tegur secara berterus terang ataupun kita bawa lebih pihak lah pihak yang lebih berkuasa. Contohnya, kita boleh tegur melalui kawan baik dia. Kawan yang dipercaya. Ataupun kalau ada kaunselor. Ataupun bos sendiri. Kalau kawan tu, kita beritahu, minta maaf manager, uh, yang ini sikap dia begini. Dia telah mengganggu produktif kerja kami. Tak ada masalah. Kan? Jadi, jangan kita pendam. Kalau kita pendam, confirm kita stres. Bila kita stres, kita pun tak seronok dengan kerja tu. Maka kita pun tidak ada keikhlasan dalam kerja. Buat pun sambil lewa. Jadi oleh kerana kita mengambil jalan diamkan diri. Diamkan diri tidak menyelesaikan masalah. Kan kita nak jaga hati orang tapi hati kita yang terluka. So itu pandangan saya kita naikkan soalan lain insya-Allah. Ada soalan kalau tuan-tuan ada soalan boleh tanya kita akan habis lebih kurang pukul 11 11 suku. Ah, ha, boleh tanya soalan insya-Allah kita boleh respon, kita akan respon insya-Allah. Bagaimana cara untuk kita nak buka minda masyarakat supaya bersangka baik dengan golongan yang pernah buat salah besar dalam hidup contoh penagih dadah, pembunuh dan lain-lain yang telah bertaubat berubah. Sedang kadang-kadang stigma masyarakat selalu menganggap mereka sudah tiada masa depan. Cik Lokman, sikit Cik Lokman. Okey, kalau berkaitan dengan stigma masyarakat ni sebenarnya dia agak sukar sikit. Sebab apa agak sukar? Sebab dia dah menjadi budaya. Contohnya bekas penagih dadah ataupun bekas banduan sudahlah bekas banduan kan tak kira jenayah apa kadang mencuri je kan bukan membunuh pun rogol pun kan tapi bila dikategorikan sebagai banduan saja ah terus ada stigma oi aa, kalau masuk dekat taman kita ataupun kampung kita eh yang si banduan tu dah balik tau ah yang ni yang ni bahasa pun panggil banduan je macam tak ada nama kan aa, so ini stigma bila stigma bila berkaitan dengan stigma dia adalah berkaitan dengan budaya macam mana kita nak ubah budaya? Ah ha, tu yang saya yang kita kongsikan masa uh, forum yang lepas. Kan dari segi uh, apa tu knowledge. Knowledge must be practice. Daripada practice itu dia akan jadi kita punya uh, uh, apa tu skills eh. Knowledge must be practice. Bila practice dia jadi skill. Daripada skill itu dia akan jadi attitude kan daripada attitude ini dia akan jadi habits daripada habits itu dia akan become a culture ha, so ini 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 yang kita nak bentuk kan sebab stigma bukan semudah kita nak buang begitu saja eh malah uh, kajian saya uh, uh, apa tu uh, saya buat uh, penulisan masa master, master berkaitan dengan uh, uh, apa tu strategi daya tindak dalam kalangan ibu hamil luar nikah eh bila saya tanya dengan mereka-mereka ini bila saya interview mereka apa yang mereka katakan stigma masyarakat itu adalah yang utama stigma masyarakat stigma keluarga ha, kan jadi apa yang mereka buat pertama mereka berdiam diri dan tidak bagi tahu ha. sebab ada sebilangan uh, perkara yang berlaku contoh ni de bekas penagih dan sebagainya sebab stigma ini sangat sukar untuk kita ubah sebab dia dah menjadi budaya yang tular dalam masyarakat kita malah itu hari kita ada viral case di Twitter uh, beberapa tahun yang sudah kan berapa tahun yang sudah berkaitan dengan seorang pelajar yang yang pulang ke Malaysia yang yang pernah dipenjarakan uh, semasa dia belajar di overseas dengan kesalahan-kesalahan tertentu dan bila dia balik sini untuk belajar di Malaysia boleh dikatakan majoriti penduduk di situ memulaukan dia adakah dengan padahan dia dah jalani hukum dan dia keluar dia sambung belajar di universiti di Malaysia ini untuk tujuan yang baik tapi masyarakat kita yang saya lihat Uh, agak sempit pemikirannya eh, Seolah-olah tidak ada ruang maaf bagi mereka Kalau mereka uh, uh, Apa ni perompak sekalipun uh, Apa tu pencuri ke apa uh, Mereka dah jalani hukuman Yang setimpal dengan apa yang mereka buat Maksudnya dari segi mahkamah Dah menjatuhkan hukuman yang setimpal Adakah perlu kita tidak memberi peluang lagi pada dia Kan dan siapa kita Tapi masalahnya Perkara ini terus berlaku sebab apa Knowledge masyarakat yang lemah terhadap sesuatu perkara. Minta maaf saya cakap Cik Jeremy, tapi ini perkara yang kita lihat. Kan? Mereka, uh, masyarakat merasakan oh uh, banduan ni dah balik. Oh si penjenayah ni dah balik. Uh, dia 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 nak memprovokasi. Uh, nak nak menunjukkan yang dia ni benci kejahatan. Padahal apa yang dia buat itu adalah satu kezaliman. Kan? Orang dah berubah kita meraihkan dan kita beri peluang. Sedangkan Nabi ampunkan umat. Siapa? Kita kan malah orang tu dah jalani hukuman lagi. Uh, itulah daripada saya Cik Sharimi. Dari segi stigma masyarakat itu. Ya yeah, Cik Rahman betul lah Cik Rahman. Macam inilah kita hari ni kita mengata orang, esok lusa kena kat batang hidung sendiri. Kita ada anak-anak, kita ada cucu kan? Jadi sebelum kita mengata orang lain, memberi hukuman pada orang lain, kita kena ingat yang kita ni dunia ni berputar. Kan apa yang kau what you give you get back. Kau kata orang baik benda baik akan datang dalam hidup kau. Kadang-kadang benda ni kita tak perasan. Benda ni kita tak perasan. Kita kita terus uh, untuk judge orang. Ya, kita rasa geram. Kan? Kita mungkin sukar untuk memaafkan. Tetapi kita tidak boleh menghukum. Okay? Sebab Cik Lokman kata tadi, untuk mengubah satu budaya itu, dimulakan dengan perkara yang sedikit. Dan Islam berkembang dengan dengan 12, uh, 12 uh, awal Islam tu. 12 orang. Jadi berkembang, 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 berkembang. Sebab tu yang penting masyarakat di luar sana, yang paling penting adalah kefahaman agama. Kita semua memang mungkin dilahirkan sejak dilahirkan dari kecil tu dengan agama Islam. Tetapi seberapa ramai yang boleh faham agama Islam tu. Ada bezanya orang yang Islam di IC dan orang yang faham agama Islam. Kalau dia faham agama, maka dia akan terima orang yang buat silap ni. Kan? Orang yang pernah melakukan kesilapan. Tak ada masalah. Tapi bukan bermakna kita setuju dengan apa yang dia buat tu untuk jadikan budaya pula. Tidak pula. Salah tetap salah tapi si pelaku tidak kita bukan ada kuasa untuk menghukum dia. Okey. Jadi ada soalan baru insya-Allah. Kita ada soalan baru. Cik Oman, boleh Cik Oman? Okey, uh, daripada Haris Fadilah, one sahabat kita juga ni. Hmm. Salam Tuan Sharimi dan Tuan Luqman. Nak tanya apa yang patut kita buat dengan mereka yang dapat kerja guna kabel? Dahlah berlagak angkuh sombong. Apa yang patut kita maki dia di khalayak umum? Oh. Syarimi. <laughs> ah, saudara Haris Padilla ni lama tak jumpa ni kawan baik kita ni. Rainbow. Kerja pakai kabel lah dan memang lah buat orang orang lain. Macam kawan saya pergi SPA berkali-kali. 5, 6, 7 kali. Fizikal. Rantik. Pergi jogging. Pergi mana. Pergi itu. Ujian komputer. Rasanya komputer dah berasap tapi tak dapat. Yelah kerjanya ada satu. Bukanya 30 orang. Buat apa? Kan saya pun tak faham sebenarnya sistem macam tu hanya dan dikabar-kabarkan adalah apa ni ikut kabel kah kita Wallahualamlah lah tidak mahu tuduh. Tetapi begitulah hakikatnya di alam pekerjaan. Memang tak lari yang guna kabel ni memang tak lari. Dah lah guna kabel sombong pula tu kan. Sebab dia tahu ada orang backup dia. Tapi untuk kita maki dia bukanlah keputusan yang tepat. Sebab orang yang jahil ni kalau kita marah dia, dia lagi melenting. Jadi kita gunakan pendekatan kasih sayang. Sebab dengan kasih sayang tu dia tahu dan dia sedar bahawa yang dibuat tu salah. Kita dekat dengan dia. Dan lama-lama bila dia rapat, dia mudah untuk dengar nasihat. Tapi kalau kita marah, dia api. Dia tak betul, dia jahiliah. Kita pula simbah lagi minyak. Menyalalah api tu. Tapi kita bagi dia air. Dia proses. Bila dia rapat dengan kita, dia jadi sahabat dengan kita, mudah untuk kita mengeluarkan kata-kata nasihat. Tapi geramlah, kita sabarlah. Kita sabarlah. Man. Jadi orang angkuh, orang sombong, kita jangan balas dengan caci maki. Mereka lagi teruk nanti. Tapi kita bagi kasih sayang. InsyaAllah dia akan berubah. Cik Lokman tambah S sikit Cik Lokman. Kalau cerita pasal kabel ni, saya rasa banyak yang tular di media sosial kita kan berkaitan dengan kabel Cik Syarimi. Uh, apa ni, ditambah pula dengan berlagak angkuh dan sombong uh, ini, ini, ini kalau berlaku dekat saya mungkin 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 kita akan rasa nak marah kan tapi dengan memaki hamun yang tidak tentu itu bukanlah jalan yang terbaik kan dan uh, uh, saya setuju dengan apa yang uh, Cik Sharimi uh, cakapkan untuk kita rapat dengan mereka ini tapi kalau sayalah Cik Sharimi eh secara terus terang minta maaf saya cakap eh Cik Sharimi eh, kan kalau sayalah terus terang saya cakap eh, saya tak saya kurang berminat untuk berapat dengan orang yang begini Kan? Kerana apa? Satu, uh, kita dekat Malaysia ni, kita dah ada kelayakan diri kita sendiri yang untuk menetapkan kita dekat jawatan tertentu. Kan? Tetapi diambil alih oleh orang yang tidak selayaknya ataupun tidak sepatutnya kerana menggunakan kabel. Ditambah pula dengan sifat dia yang berlagak, angkuh dan sombong. Oh, ini mungkin saya cubalah apa yang Cik Syarimi sampaikan tu pun saya akan cuba sabar dan dakwah dia lah dengan cara yang lebih baik. Uh, itu dia. Okey. Baik, uh, kita teruskan lagi dengan soalan yang seterusnya. Ada lagi soalan? Hmm. Jangan kecam Apa soalan. Dah? Jangan kecam soalan. Zaman sekarang salah satu salah satu dilema yang dihadapi oleh setiap individu adalah sayang versus sahabat atau sahabat versus sayang. Kita tahu erti sahabat ni memang rapat tak ada rahsia berkongsi segalanya dan macam-macam lagi. Bagaimana kalau sahabat itu contohnya semua satu kepala. Memang rapat dan memang disayang orang sekeliling sebab mereka berakhlak mulia di mata orang. Tetapi di sebaliknya di sebalik kemuliaan di mata orang itu ada sesuatu rahsia yang di antara mereka saja yang tahu. Contoh mereka buat seks ringan. Allah. Hmm. Ya ya, teruskan. Itu itulah sampai situlah. Ada lagi. Contohnya buat sedengan di antara oh, mereka seperti dia. onani bersama tolong di antara mereka itu dilakukan. Mereka tahu benda itu dosa tapi perasaan sayang itu mengatasi segalanya. Tak nak kawan kecewa, tak nak kawan kecewa, nak sama-sama puas. Ya iman usia 13 tahun tak setebal 31 tahun akan tak sekuat 31 tahun. Senang cakap macam mana nak atasi sebab perasaan terlalu sayang itu Hingga tak sanggup menolak permintaan sahabat kesayangan itu. Rumit sangat nak explain. Harap panel faham. Dia terlalu sayang kawan dia. Luqman, hmm. terlalu sayang. Uh -huh. Sehingga tak ada rahsia. Sehingga tak ada rahsia. Jadi, uh -huh. kau kena share dengan aku. Uh, kau jomlah kita onani sama-sama. Boleh ke? Uh -huh. Jomlah kita melancap sama-sama. Uh, sebab uh -huh. tak ada rahsia. Bukan buat kerana uh -huh. nafsu. Tapi pada pandangan saya... Yang paling utama ini, saya bagi respon dulu cekloman, nanti cekloman tambahlah. Eh? situasi bila kita sayang seseorang tu, yang bernama sahabat, yang bernama siapa-siapa saja, asalkan ia ada batasan, dia tetap batasan. Contohnya lelaki dengan lelaki, aurat dia lutut hingga ke uh, pusat. Kita main futsal pun sama juga. Kalau kita naik basikal, uh, tutup aurat. Maksudnya apa ni? Kalau pakai seluar ketat hingga nampak bentuk tak boleh. Kan itu tetap walaupun. Okey, jangan mengatasi kasih sayang manusia sehingga melanggar perintah Allah. Ia bukan soalnya sayang. Kalau ikut sayang, kita sayang dengan mak kita, kenapa kita tak berzina dengan mak kita? Contoh, kalau ikut sayang, kenapa kita tak sayang ayah kita? Kita pun boleh melakukan hubungan yang tak baik pada ayah kita sebab sayang. Adakah perkataan sayang itu menjadi lesen kepada segala-galanya. Adakah perkataan sayang itu perlu dibuktikan dengan seks? Adakah? Tidak. Jadi sayang itu adalah perasaan. Dia okay. boleh dia dia boleh dapat rasa walaupun tidak dilafazkan. Jadi bagi saya pendapat saya totally saya merasakan memang tidak boleh jangan melanggar batasan-batasan. Okey, sebab yang penting di dunia ini adalah Tuhan sayang, bukan orang sayang. Apa gunanya orang sayang tapi mencampakkan diri kita ke dalam neraka. Sebab di dalam nanti, di sana nanti akan dipertanya walaupun sebiji, eh, sebesar biji sawi pun. Apa saja yang dilakukan. Kan? Bukan setakat kita nak buat set seringan-ringan. Tetapi ya. memang tak boleh. Tetapi andai kata pernah dia pernah melakukan ketika zaman silam, jangan diungkit-ungkit lagi. Hmm. Semua orang pernah buat silap. Kan? Bukan itu saya kata tadi. Semua manusia pernah lakukan kesilapan tapi kesilapan itu kalau diulang, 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 diulang bermakna dia suka dengan kesilapan. Dia akan terus dengan kesilapan. Jadi saya nak bagi tahu janganlah kasih sayang manusia ini mengatasi kasih sayang Tuhan. Kita hidup bertuhan. Kita hidup beragama. Tetapi manusia tetap melakukan kesilapan dia boleh berubah. Selagi tidak ada uh, tidak sampai nyawa ke halkum ni. Mana kita boleh berubah dan bertaubat insyaAllah. Silakan Cik Rahman. Hmm. Uh, sayang itu bukanlah satu sayang versus sahabat uh, bukanlah tanda kita sayang kepada sahabat kita kita lebih terjerumus ke arah lembah yang tidak elok sepatutnya kalau kita betul sayang kawan kita sayang sahabat kita kita sama-sama ajak dia kepada kebaikan itu baru betul sayang jadi istilah sayang tu dekat mana pun saya tak tahu kalau lebih jadi lebih teruk ha kan adakah sayang sayang kita tu sama dengan maksud sayang Oh, asal sayang saja, set. Asal sayang saja, set. Eh, tak kan? Sayang kita tu tak semestinya. Set kalau kita uh, uh, keluar sama-sama dengan kawan kita sampai masa waktu solat uh, kita pergi. Jom, jom semayang. Itu pun tak ada kita sayang. Eh, kan? Uh, bukanlah dengan melakukan set itu bermakna kita sayang. Ataupun uh, lebih jadi lebih teruk. Sayang kepada manusia ni jadi lebih teruk. Jadi lebih lagi kan. Malah hari ni kita tengok kes uh, kadar LGBT di Malaysia semakin meningkat dan saya rasa semakin ramai lah. Uh, kan? Ini saya rasa tuan-tuan pun perasan boleh tengok artikel dan berita kalau ada kawan-kawan yang kerja di pejabat agama kan. Tengoklah berapa ramai mereka ditangkap. Setiap boleh dikatakan seminggu tu kalau buat rush tu mesti ada punya kena tangkap golongan LGBT ni kan. Jadi kalau kita sayang kepada rakan kita walaupun sesama jenis bukanlah dengan Uh, oh, sporting lah sikit Sporting lah sikit Ini perkataan yang kita biasa dengar kan Cik Syarimi kan Betul, Alah, uh, betul. Ah, relax ah, Relax ah. Macam Cik Syarimi sebut tadi Dari segi pakaian Walaupun lelaki sama lelaki Kita ada hak kita yang kita kena jaga uh, Kan Bukanlah mandi sekali tu Batnanya kena bogil telanjang bulat terus sekali Laki-laki Tak boleh Tak boleh Sebab ada mata-mata yang memandang Ada ada syaitan yang membisik kat telinga kita kan Sebab tu kena hati-hati Jadi Kalau kita meletakkan diri kita dalam keadaan di fitnah, maka tak peliklah kalau orang fitnah kita. Betul. Kan? Kalau kita sayang kawan kita, sayang yang bagaimana yang kita nak bentuk dia, itu yang kita kena faham. Ha, yeah. Itulah dia. Jadi jadi janganlah merasakan walaupun antara kawan dengan kawan tu tidak ada rahsia sampai tahap macam tu. Kan nanti takkanlah masa dengan isteri nanti kalau dah kahwin pun oh malam ni dah main dengan bini. Malia ha. jadi sebab tak ada rahsia. No. Kita kita ni wajib menjaga aib kita. Walaupun dengan ayah kita, dengan ibu kita, tak boleh kita bagi tahu, tak boleh. Sebab bila kita buat dosa, yang mengampunkan adalah Tuhan. Jadi engkau bercerita dengan Tuhan, jangan bercerita dengan manusia. Jangan bercerita dengan manusia sebab dia akan jadi fitnah. Dia akan jadi orang ambil kesempatan di sebalik kita nak bercerita dengan orang tu. Jadi kita ambil lagi dua soalan sebelum kita akhirkan a uh, bicara malam ini. Ada satu soalan lagi? Dua soalan Cik lagi? Cik Srimi, dia. Ya? Yeah. Apa ni? Ada respon daripada audien oh, Balkis Menaikkan darah ni, kabel-kabel ni. Oh, marah <laughs> sangatlah. Dia ada, ha. dia ada dia ada dia ada dia ada pengalaman Mungkin no. lah ha, mungkinlah. <laughs> Siapa yang ada pengalaman ni pun memang memang naikkan darah lah Tadi apa tadi soalan tadi? Ha ah. <laughs> oh, L Aris Fadila ni dia minat sangat eh malam ni eh. <laughs> Last soalan. Hampir empat tahun saya bekerja dengan orang politik dan sekarang still lagi bekerja dengan orang politik. Macam-macam ragam perangai saya jumpa dan pernah juga melihat rasuah di depan mata. So persoalannya apa patut saya buat, Cik Syarimi Ya, yeah, uh, politik ni kalau tidak disulamkan dengan agama, ia begitu busuk sekali. Ia begitu busuk sekali. Bukan politik saja, kalau orang-orang lain, benda-benda lain pun. Kalau tidaklah didalami agamanya, dasarnya adalah agama, maka dia akan jadi kotor. Jadi kalau kita tak nak libatkan orang apa hanya orang politik, dia adalah individu, individu tersebut. Kalau dia pegang pada Al Quran, dia pegang pada Sunnah, kan dia takkan lakukan kesilapan itu. Walaupun duit dia sepuluh sen nak ambil pun dia tak ambil. Kita pun jumpa duit sepuluh sen pun kita ambil letak dalam tabung masjid kita tak ambil. Tak ada pula orang kata kalau jumpa RM5 tak apa tak buat makan beli top up. Sebab kita berilmu. Sebabnya bila politik ini dia dikuasai dengan nafsu untuk berkuasa ataupun memiliki segala harta. Jadi bila kebiasaan keliling dia itu dengan orang kata orang sanjung. Kan? Orang sanjung lah. pergi mana-mana ada orang sambut dipuji, dipuja tapi adakah itu kehidupan yang kita mahu? Ramai kita tengok orang-orang yang hebat meninggal dunia juga akhirnya kan tidaklah dunia ini tempat kita untuk berkejar bermewah-mewahan ramai orang tertipu dengan dunia dengan pangkat yang dia ada dengan jawatan yang dia ada sehingga lupa dengan tanggungjawab dia untuk membela menyelamatkan uh, rakyat bukannya tapi untuk memikirkan kantung perut dia sendiri saja saya tidak kata tidak menyentuh mana-mana tetapi uh, orang ahli politik ni adalah cerminan eh adalah um, orang follow idola kan ya, dia pemerintah sebenarnya pemerintah ni adalah tanggungjawab yang lebih berat dia Memimpin. tidak memikirkan pemimpin dia dia tak dia tak fikirkan bagaimana soal uh, diri dia tapi dia memikirkan soal rakyat contohnya tetapi pada hari ini kita lihat sinonim di mana-mana negara orang-orang politik inilah yang membuat kacau bilau bukan di Malaysia saja di mana saja kerana tidak ada kefahaman agama tidak mengamalkan agama tidak semua tapi salah pada individu tu tapi kalau dia berpegang teguh pada al-Quran dia berpegang teguh pada sunnah. eh jadi insyaallah masalah ni boleh diselesaikan kemudian kita tahu kita bekerja kalaulah kita tahu tempat kerja kita tu haram takkan kita nak teruskan lebih baik kita tidak bekerja ataupun kita cari kerja lain kita tahu sumber-sumber yang kita kerja tu kelilingnya adalah haram. Sumber yang haram ataupun syubha. Kita boleh tinggalkan kerja tu. Sebab itu kita menjaga diri kita, mencampakkan diri kita daripada daripada neraka. Itu adalah tugas kita. Menjaga diri dan menjaga keluarga kita. Itu saja respon saya. Cik Luqman tambah sikit Cik Luqman. Ini boleh saya kaitkan dengan pemimpin lah. Sebab itu bila memilih pemimpin, kita kena faham pilih pemimpin dia ada kaitan dengan urusan agama. Eh? Islam tak pernah mengasaskan dunia dan akhirat. Sebab apa? Sebagai contoh saya sebut dalam surah Al-Baqarah ayat 124 ada sebut perkataan imam. Dalam surah Al-Baqarah ayat 30 Allah ada sebut perkataan khalifah. Kemudian di dalam surah Al-A'raf ayat 3 Allah ada sebut perkataan Malik. Kemudian dalam surah An-Nisa ayat 59 Allah sebut perkataan amir atau ulil amri. Kemudian dalam surah An-Nisa ayat 144 Allah sebut perkataan sultan. Ha, jadi pemilih memilih pemimpin adalah sebahagian daripada urusan agama. Maka kalau saudara Haris dah nampak dah orang ini tidak melakukan apa yang sepatutnya agama lakukan menjadi pemimpin mungkin akan datang orang ini tidak layak menjadi pemimpin sebab kita kena faham pemimpin yang ada hari ini bukan sekadar merasmikan majlis semata-mata pepatah orang dulu-dulu ya Cik Charmi saya kongsi sikit siapa pemimpin ni yang diberi kepercayaan yang diberikan kekuasaan yang diberikan beban berat yang diberikan tanggungjawab yang diikat janji dan sumpah yang disimpan petua amanah yang dimuliakan oleh kaumnya yang dikukuhkan dengan adatnya yang ditinggikan dari orang banyak yang didahulukan dari orang ramai dan yang diutamakan dari orang biasa. Jadi kita kena faham konsep pemimpin dan ahli politik. Kita kena faham mereka ini dipilih oleh rakyat. Sebab itu kalau kita cakap soal rasuah ni saya rasa bukan sahaja pemimpin yang ada uh, kaitan dengan politik, malah dalam kerajaan pun ada juga, dalam swasta pun ada juga, di mana-mana ada juga. Ya Sebab perkara yang boleh merosakkan sesebuah negara yang pertama sekali adalah rasuah yang meruntuhkan yeah. negara, rasuah sebab itu hari ini, kalau kita tengok orang yang terpalit dengan isu rasuah ini, bila dia bercakap berkaitan dengan hadis, kita rasa seolah-olah dia ni tak layak untuk bercakap kerana apa? kau cakap tapi kau buat, kan? kau cakap tapi kau terpalit, mungkin belum tentu kita boleh ambil yang baik, itu kita kita faham, dari konsep tu kita faham kita ambil yang baik apa orang cakap, itu kita faham tetapi tidak sepatutnya berlaku ke atas diri kau, kan? malah kita tengok hari ini ada orang meletakkan saya nak jadi ahli politik sebab nak kaya. Ah ha, ini salah. Sepatutnya jadi nak kaya berniaga. Kan? Ada orang nak kerja kerajaan tapi nak kaya. Ah ha, itu yang jadi macam yang itu hari punya kes tu. Kan? Grade 19 tapi pakai Rolls Royce. Oh, kan? luar biasa. Ah, ha, saya dah cakap dah. Kita ni kalau nak jadi kaya berniaga, janganlah kerja kerajaan. Kerja kerajaan sampai mati pun takkan kaya. Eh, yeah. Ha, oh. uh, itu, itu kita kena faham. Itu kita kena faham kan konsep tu. Uh, okay? Itu sajalah. Alhamdulillah. Uh, kita ambil last soalan. InsyaAllah last. Kalau last ada soalan. soalan. Last, soalan, Kita tak tanpa sedar satu jam 40 minit dah. Alhamdulillah santai-santai saja. -santai Sepatutnya anda tanya kami jawab ni dilangsungkan uh, di IG tapi IG ada problem. Uh, kemudian tapi kita laksanakan juga di sini. Kami minta maaf lah. Sebab hari ini tidak ada tajuk khusus tapi kami labelkan sebagai bangkit tu sendiri sebagai tajuk umum pada hari ini. Kita ada soalan daripada Muhammad Izrin. Kita lihat isu kesihatan mental seperti stres, depresi dan banyak lagi semakin parah saban hari. Jadi bagaimana untuk meningkatkan awareness masyarakat bahawa bukan saja kesihatan fizikal penting bakal kesihatan mental juga perlu keceloman nak respon saya dulu ke keceloman dulu boleh boleh uh, berkaitan dengan uh, kesihatan mental, mental. kesihatan mental ni kita dah tahu dah penyakit yang kita tak nampak di mata kasar kan orang stres ke orang kemurungan ke mungkin kemurungan ni kalau dia ada simptom-simptom uh, yang obvious kita boleh nampak uh, tapi ada setengah orang dia uh, stres ataupun depresi uh, yang kita tak nampak simptom dia ah ha, pergi jumpa orang dia okey dia terkawal tapi bila dekat bilik ha, duduk kat rumah duduk kurung saja kan dan orang meletakkan kau nak stres apa lagi-lagi saya memang geram cik Syarimi kalau orang respon dia aku stres ni kan lepas tu kita respon dia kau nak stres apa apa yang kau nak risau <laughs> kan yeah. ha kan jadi sebenarnya respon itu tidak sepatutnya berlaku kan respon begitu itu tidak sepatutnya berlaku untuk meningkatkan awareness masyarakat perlu kita ada satu uh, medium yang yang selalu mewar-warkan uh, dari segi kempen ke apa dan sebagainya dan knowledge masyarakat kena ada knowledge uh, knowledge ini bagaimana knowledge ni sifat dia kita kena cari kalau kita tergolong dalam golongan untuk membina awareness macam saya dengan Cik Syarimi ada merancang satu awareness untuk mengadakan seminar tentang awareness lah tapi awareness uh, perkara lain apa yang kami mencadangkan kepada uh, uh, pihak kerajaan ataupun uh, company yang terlibat adalah untuk mengadakan satu seminar secara percuma dan kita create activity secara kreatif. Mereka ni kena faham. Kan? Kena tahu. Kita kena ajar mereka. Sebab kalau nak suruh dia bayar, dia tak nak. Dia tak suka. Kan? Sebab mahal. Bila bayar, ilmu. Kalau berbayar, uh, ilmu tu tak betul. Ha, itu yang kita tak faham kan. Ha, jadi, kita buat secara percuma. InsyaAllah akan datang ni kan untuk meningkatkan awareness. Kalau dari segi kesihatan mental ini uh, ilmu itu uh, pengetahuan tentang ilmu tersebut perlu ada. Saya cerita satu kes eh Cik Charimi, ada seorang sahabat saya uh, dia ni sahabat saya punya punya kawan lah menceritakan tentang uh, uh, apa tu uh, perkara yang berlaku uh, di dalam uh, kawan dia. Eh kawan dia ni uh, uh, apa tu uh, perempuan okey uh, berada di, di di, universiti kemudian uh, dah berkahwin ceritakan kepada kawan dia aku ni uh, macam stress lah aku ni macam uh, macam nak murung sebab dia tengok simptom itu sudah ada apa respon yeah. kawan dia relax lah, relax lah, sabarlah relax lah kan relax sabar ni perkataan yang saya rasa tidak berapa membantu kalau individu berada dalam keadaan begini Ha, sebaliknya kita kena Kalau kawan lah Kita mencadangkan dia Untuk jumpa dengan kaunselor Ataupun uh, sekretari Ataupun orang yang Yang berkaitan dengan bidang tersebut lah Kan ahli terapi dan sebagainya uh, Ataupun kita boleh uh, Kalau kita tak reti pun nak mencadangkan Kita boleh respon Dari segi kita diam dulu Dengar dulu Ataupun kita teroka Kenapa dia jadi begitu Kenapa dia jadi begitu uh, Kan uh, Yang ini kita kena faham uh, Okay uh, Cik Syarimi hilang dah Itu dari segi uh, kesihatan Uh, uh, mental lah uh, kan untuk create awareness ni kita kena ada ni tiba-tiba uh, hilang cik Sharimi tadi ha tu lah. hilang lah. aduh uh, okay, ha okey itulah point saya tadi cik Sharimi hmm, dari segi yeah. untuk meningkatkan awareness masyarakat seperti yang kita buat hari ni pun kita meningkatkan awareness masyarakat kan kalau yeah. masyarakat tengoklah baik uh, memang betul kalau kita lihat uh, kesihatan mental ni sangat penting dan semakin meningkat kan dan menjadi pembunuh mungkin jadi nombor dua dalam dunia tanpa kita sedar kita hanya mementingkan kesihatan fizikal tapi kesihatan mental ni juga sebenarnya aa, meng mengontrol juga apa ni menguasai juga fizikal kita baik dalaman kita maka apa yang di luar kita pun akan jadi baik jadi celokman tanpa kita sedari kita akan akhiri Uh, perkongsian hari ini Terima kasih banyak-banyak Kepada tuan-tuan dan puan-puan Sahabat-sahabat kaunselor pelatih uh, Benda yang tidak dirancang Tetapi Alhamdulillah 1 jam 45 minit Kita bersiaran tanpa rasa Seronok, gembira Kita mengimbau kembali Hari ini ada saudara Zaim, Balkis, ha Rainbow uh, Syarifudin uh, Cik Siti Aina daripada mula sampai habis Kaunselor-kaunselor uh, pelatih kita Kita tidak melihat kuantiti tapi kita melihat kualiti tuan-tuan dan puan-puan sedikit tajuk pada hari ini tentang bangkit sebenarnya semua orang pernah lalui zaman-zaman kegelapan zaman-zaman kejatuhan dan sampai sekarang ada yang rasa diri dia tidak sempurna ada rasa dia diri dia tidak sama macam orang lain ada rasa dirinya loser ada rasa tidak bagus ada ada orang di kalangan kita yang tengah ada masalah dengan family ada yang tengah melalui penceraian Ada yang melalui masalah keuangan Masalah kerja Semua masalah so, ya, Di kalangan kita tidak ada yang terlepas dengan masalah Jadi pada hari ini kita buat forum ini Supaya kita minta semua bersabar Dan bangkit semula Tuan-tuan dan puan-puan Ujian ini adalah untuk menguatkan kita Kita semua tidak dijadikan untuk gagal Kita semua tidak dijadikan untuk sedih boleh sedih tetapi mustahil kita dilahirkan untuk sedih. Mustahil kita dilahirkan untuk gagal. Kita semua ni kalau dalam Al-Quran kata kita adalah sebaik-baik kejadian. Di mana sebaik-baik kejadian tu kalau kita terus bergelumang dengan dosa. Di mana sebaik-baik kejadian itu kalau kita tidak rasa diri kita berguna. Tuan-tuan dan puan-puan, saya sebut pada diri saya, saya selalu cakap pada diri saya Jangan salahkan takdir. Apa saja yang datang dalam hidup, jangan salahkan. Baik kau hilang ibu, hilang ayah, hilang duit, hilang kerja, hilang kawan. Tapi sekali-sekali kau jangan bersangka buruk dengan Tuhan. Dan jangan bersangka buruk dengan manusia, dengan kawan-kawan kita yang sekeliling. Kalau kita ada masalah, ada jalan penyelesaiannya. Jangan kita rasa, kita rasa kita tidak ada jalan keluar lagi. Saya menyeru kepada masyarakat yang di luar sana. Kalau ada orang sejarah silam dia, jangan diungkit-ungkit. Bagilah peluang. Bagilah ruang. Kalau lah tuan-tuan dan perempuan di sana ada rasa resah, rasa gelisah, rasa tak nak hidup, rasa nak bunuh diri, tuan-tuan dan perempuan, janganlah rugikan diri sendiri. Kerana apa saja yang kita buat tu untuk mendapatkan perhatian manusia, ia sangat-sangat merugikan diri sendiri. Sebab itu, hari ini kita bangkit bersama. Ada caranya, ada jalannya. Selagi kita bertuhan, selagi itu kita boleh bangkit. Selagi itu selagi kita percaya dan beriman, insya-Allah kita ada jalan keluar dia. Walau lah masalah macam mana sekalipun. Ha, macam saya, saya orang kata uh, tak kahwin lagi. Usia dah 32 dah tua. Tapi saya tidak mengambil itu sebagai masalah dalam hidup saya. Jadi bagaimana masalah yang datang dalam hidup kita itu merupakan persepsi. Dan kita boleh alihkan persepsi hidup ini dengan persepsi inilah pandangan kita tentang kehidupan kalau kita tukarkan kepada positif maka insyaAllah kita akan jalani kehidupan kita dengan positif tetapi kalau kita ambillah setiap hari setiap malam kita fikir masalah bukan kita kecilkan masalah tapi kita besarkan masalah dan percayalah tuan-tuan dan perempuan kalau masalah kita sebesar kapal di lautan kita punya jalan penyelesaian kebahagiaan itu seluas lautan yang tidak bertepi tuan-tuan kita jadilah benih yang baik kalau dicampak ke laut jadi pulau, kalau dicampak ke hutan jadi belukar. Kalau dicampak mana-mana pun kita boleh hidup. Kita ada jati diri. Tapi tuan-tuan, sekali je kita hidup kat dunia ni jangan bazirkan hidup. Jangan bazirkan untuk melayan emosi sedih, untuk melayan emosi jatuh, untuk melayan emosi yang rasa tersungkur. Rugi. Kita boleh bangkit bersama. Sedikit rumusan Celokman pada hari ini Celokman. Saya rumusan saya saya nak sampaikan satu lagu boleh Cik Sharimi? Boleh silakan Laman. Digalakkan. Okay, lagu ni dinyanyikan pada tahun 90-an oleh kumpulan Nada Murni iaitu Pengaduan kepada Tuhan. Lagu dia macam ni. Tuhan kau telah memberitahu kami tentang peristiwa akhir zaman. Peristiwa di zaman kami ini Melalui lidah Nabi-Mu Di zaman ini ikhtilaf banyak terjadi firqa sesat tujuh puluh dua banyaknya Al-Quran dijadikan barangan dagangan Isinya sudah tidak dihiraukan Tuhan kekasihmu memberitahu Dunia dijadikan barang yang diburu Muslimin disiksa dan dihina oleh tangan tangan kafir durjana Itu Shermini saya kalau sebelum tidur saya suka dengar lagu-lagu yang begini lagu-lagu yang yang dari segi menyentuh rohani kita menyentuh spiritual kita supaya kita sentiasa beringat Kalau sebagai orang Islam yang beragama Islam kita tahu kita sudah berada di akhir zaman kita ada banyak firqah yang sesat 72 banyaknya kan malah hari ini al-Quran dijadikan barang dagangan isinya sudah tidak dihiraukan tuan-tuan hari ini kalau kita tanya di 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 setengah sekolah kami ni selalu pergi ke sekolah-sekolah ada kami tidak nafikan ada sekolah yang luar biasa hebatnya tapi bila ditanya dalam pat al-Quran boleh membaca ke tidak tidak boleh itu yang lebih merisaukan kami kerana apa tidak ada bekalan yang lebih baik melainkan al-Quran dan solat yang kita akan bawa sampai selepas kita mati nanti itu kita kena faham kita gelak-gelak juga seronok-seronok juga ketawa-ketawa juga bercuti-bercuti juga kan tapi dalam masa yang sama kita jangan lupa pengabdian kita kepada Tuhan itu yang utama kan kemudian diteruskan lagi dengan apa Tuhan Nabi Nabi terus permadah. Ilmu akhirat ditinggalkan orang. Ilmu dunia dijadikan rebutan. Perempuan-perempuan dijadikan hiasan. Rumah-rumah syaitan penuh riang. Rumah-rumah Tuhan kosong dan lengang. Tuan-tuan, ini perkara yang kita nampak realiti depan mata kita hari ini. Kita kena sedar yang kita memang sudah berada di akhir dan penghujungnya. InsyaAllah, tuan-tuan, apa yang kami kongsikan pada hari ini, tuan-tuan boleh amalkan dan sampai sampaikan kepada yang lain itulah menjadi bekalan kita di akhirat esok insyaallah itu sahaja daripada saya Cik Sharimi silakan terima kasih Cik Lokman uh, saya bagi pihak Fast Training and Consultancy minta maaf kami ada gurau senda yang terlebih tadi sebab kami sangat merindui satu sama lain kerana kami lama tidak bersua tapi alhamdulillah kita lanjutkan sedikit uh, perkongsian ni sampai 2 jam pada awalnya 1 jam 30 minit saja tapi oleh kerana ada soalan-soalan kami cubalah uh, menjawabnya semampu yang mungkin terima kasih cik lokman atas alunan lagu yang begitu sedap tadi itulah kelebihan yang Allah berikan pada cik lokman suara yang lunak dan best untuk didengar <laughs> kalau saya nyanyi view terus jatuh merudum tak ada dah cik lokman saya minta maaf sangat-sangat tadi kalau ada gangguan Tambah. sedikit Tambah. Ha, kita minta maaf lah pada penonton Sebab ini page ni Sebenarnya untuk kaunselor pelatih Tapi kami hari ni raikan mereka Yang akan berakhir pada esok hari Secara sure. jujurnya Saya mengucapkan Terima kasih kepada pihak Kolej Universiti Islam Melaka Terutamanya Cik Siti Nazrul Aina Selaku penyelia Dan juga kepada semua 21 orang Pelajar-pelajar praktikal Kami sangat sayangkan anda Secara live kami Lafazkan ini Anda semua memang terbaik anda semua memang hebat, Luar kerja biasa. pagi, pagi, petang, siang, malam bekerja, buat link pun malam ni, masih setia dan masih menonton, insyaAllah kekalkan kebaikan itu dan sesungguhnya yang baik itu datangnya daripada Allah SWT yang lemah itu datangnya daripada kelemahan kami sendiri, kami berdua, kami menyusun jari, mohon maaf mohon ampun, sekian Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh